InsyaAllah saya akan hmm, Kongsikan uh, Dengan saudara-saudari uh, sekalian Pada hari ini uh, Sebenarnya Berkenaan dengan Imam Bukhari Ini banyak dah yang kita uh, Telah sama-sama ketahui uh, Kalau dilihat Dari sudut uh, Sejarah hidupnya, biografinya uh, Jadi saya tidaklah uh, Nak uh, Bincangkan banyak sangat uh, Tentang secara hidupnya itu, tetapi yang kita akan bincangkan uh, pada hari ini ialah uh, dari sudut sejarah, eh? dari sudut sejarahnya. Hmm. Uh, kalau dilihat uh, kepada apa yang ditulis oleh uh, Syekhul Hadis uh, Maulana Muhammad Zakaria Al Kandlawi. Uh, kalau kita nak tengok kepada jasa seseorang itu kelebihan dan peninggalannya kita mestilah melihat kepada hasil karyanya kemudian sumbangan ataupun peranan orang-orang lain peranan orang-orang lain dalam menguraikan apa yang ditinggalkannya iaitu kitab Sahih Bukhari kalau kita perhatikan Hadirin dan hadirat sekalian selepas al-Quran rasanya kalau dalam agama Islam ini uh, tidak ada uh, satu kitab yang paling banyak disyarah uh, dibincangkan uh, oleh uh, oleh para ulama uh, oleh para ulama sekalian tidak ada uh, melebihi uh, kitab sahih bukhari syarahnya Sheikh Zakaria menyebutkan bahawa Uh, terdapat lebih uh, daripada 100 lah 130 lebih di dalam kitabnya ini Lami'ud Darari uh, kitab Lami'ud Darari syarah sahih bukhari ya uh, syarah sahih bukhari uh, kitab ini terdiri daripada uh, 10 jilid eh? uh, dalam ni beliau sebutkan uh, tentang Syarah-syarah Bukhari itu Sama ada besar ataupun yang kecil eh? 130 lebih Syarah Bukhari hmm. Saya perhatikan apa yang disebutkan oleh Syekh Zakaria ini Sebenarnya uh, Setakat zaman dia lah Setakat yang dia tahu Kemudian uh, Kalau kita nak lihat uh, Kepada Syarah-syarah uh, Bukhari Atau hasiah-hasiah Bukhari Bukhari yang disiapkan selepas uh, beliau menulis syarah ini uh, kitab ini um, maka saya dapati banyak lagi kitab-kitab uh, itu um, uh, ini adalah suatu perkara yang luar biasalah uh, menunjukkan ulama-ulama Islam sepanjang masa begitu memberi perhatian khusus uh, kepada kitab sahih bukhari itu em um, uh, Hmm. Sebagai contoh, ini ini um, satu kitab yang asalnya syarahan oleh uh, Rashid Ahmad Gangguhi. Uh, ini Al-Faqih al, al muhaddith Al-Syeikh Abi Mas'ud Rashid Ahmad Al-Gangguhi. Uh, meninggal dunia pada tahun 1323. Uh, kemudian uh, dia semasa dia ni salah seorang Syekhul Hadis di Darul Ulum Dioban tempat saya belajar dahulu uh, yeah. uh, beliau semasa mengajar uh, Dauratul Hadis di Darul Ulum Dioban mengajar Sahih Bukhari itu dan akhir sekali beliau kumpulkan murid-murid utamanya lepas tu mengajar dicatat oleh ini kalau kita tengok di sini oleh Al-Muhaddis Al-Adib al, al -Adib, Syekh Abi Zakaria Muhammad Yahya iaitu ayah ayanda kepada Syekh Zakaria yang terkenal itu asalnya dipanggil takrirah, eh? takrir, yakni huraian guru Rashid Ahmad Gangkohi itu dalam bahasa Urdu. Kemudian diterjemahkan uh, ke dalam bahasa Arab oleh Muhammad Yahya, iaitu ayah Sheikh Zakaria. Kemudian disambung pula oleh Sheikh Zakaria, uh, al-muhadits al-Sheikh Muhammad Zakaria ni um, sehingga jadi 10 jilid. Uh, juga dalam bahasa Arab. Uh, daripada sini dalam inilah yang saya sebut tadi Sheikh Zakaria menyebutkan lebih daripada 130 kitab-kitab uh, syarah Bukhari. Uh, saya perhatikan ini sebelum diambil kira yang selepas itu. Uh, kalau diambil kira selepas itu banyak lagi lah, uh, banyak lagi. Dan ini kalau kita perhatikan, tak ada kitab lain sebanyak ini uh, telah uh, apa ni uh, disyarah uh, oleh ulama-ulama uh, kita. Sebelum kita bincangkan dengan lebih lanjut sumbangan Imam Bukhari, begitu juga sumbangan ulama-ulama uh, sarjana Islam uh, terhadap kitab Imam Bukhari itu uh, kita lihat dahulu saya nak tunjuk di sini kitab-kitab um, yang kiranya tidak disebut oleh oleh Sheikh Zakaria oleh uh, Sheikh Zakaria sebelum ini antaranya yang banyak juga menjadi rujukan saya lah uh, semasa saya Mengajar Dan juga uh, Semasa saya menulis uh, Sahih Bukhari dan lain-lain Banyak saya merujuk kepada kitab-kitab ini Selain daripada uh, Yang maklum ni Macam Irsyadus Sari uh, Irsyadus Sari ini uh, Kemudian uh, Kita tengok lagi At-tawzih li syarihil jami'i sahih uh, Ini syarah-syarah lama lah Syarah-syarah lama Uh, kemudian uh, kalau kita tengok al jamiu sahih uh, lil bukhari oleh maulana ahmad ali saharan furi Ini uh, ni boleh kita lihat di sini pelan-pelan uh, tengok uh, ini cetakan baru eh? cetakan baru uh, kalau yang lama uh, dicetakan baru ni bersama dengan takliq dan tahqiq oleh al ustaz al doktor Taqiuddin an nadwi Uh, Taqiuddin An-Nadwi Dia ni salah seorang uh, Profesor lah uh, di UAE uh, Dan dia banyak berkhidmat Sekarang ni untuk kitab-kitab hadis Terutamanya tulisan Ulama-ulama India dan Pakistan uh, Dr. Taqiuddin An-Nadwi Dan disambung oleh anaknya Dr. Waliuddin uh, Dr. Waliuddin uh, Anak kepada Taqiuddin An-Nadwi uh, Sheikh Ahmad Ali Ini Ini uh, jasanya Syekh Ahmad Ali kalau dalam syarah yang lama kita boleh lihat di sini ini pun tidak disebut oleh Syekh Zakaria ini di susun kemudian ini sahih Bukhari yang kemudian lagi dengan hasiah Maulana Saharan Furi Maulana Saharan Furi Hasiah As-Saharan Furi Iaitu Al-Allama Al-Muhaddith Ahmad Ali As-Saharan Al Furi Sebagaimana kita dapat lihat di situ Tarikh lahir dan wafatnya ada di situ Bersama-sama dengan Hashiyah Sindi Dengan Al-Abu'ab wa'l-Tarajim oleh Syekh Zakaria Al-Abu'ab wa'l-Tarajim oleh Syekh Zakaria ha, Ini ha, semua ini digabungkan di dalam kitab ini ha, Kalau kita lihat yang lama yang saya guna Semasa belajar dulu yang lain eh? ha, Ini Ini Uh, kita boleh lihat di sini sebagai contohnya uh, begini uh, dia ada uh, ni antara khidmatlah uh, jasa sumbangan uh, terhadap kitab sahih bukhari yang saya tidak temui uh, di tempat lain uh, kalau ada pun uh, di benua kecil india dan ini adalah hasil usaha ulama-ulama di sana uh, misalnya kita dapat lihat di sini Hmm kita dapat lihat di sini, uh, nih, uh, dia sebutkan perbezaan nuskhah antara satu Sahih Bukhari nuskhah Sahih Bukhari dengan nuskhah Sahih Bukhari yang lain. Uh, cuba kita tengok di sini, misalnya, uh, nombor empat, nombor 4 ini alaihi uh, alaihi. Hmm. Ha, jadi alaihi disebut di sini ha, Kushmaihani dan Abi Mana berdasarkan nuskah mereka Fihi bukan alaihi di sini ha, Itu bezanya ha, Kemudian di bawah ni dia buat terjemah ha, Terjemah ni maksudnya terjemah tulbab lah Yang disediakan oleh Syekh Zakaria ha, Syekh Zakaria menulis ha, Ini kalau saya boleh tunjuk ni hmm. Al-Abwab wa Tarajim oleh Syekh Zakaria dalam dua edisi dua versi yang berlainan ini cetakan lama kitab ini mengumpulkan ya saya nak sebut secara ringkas lah, sebab nak sebut semua tu saya rasa tak sempat lah, dalam masa yang ringkas ni saya hanya langkah-langkah sahaja ini kitab yang sangat menarik dan selalu saya sendiri pun gunakan al abwab wat tarajim uh, kitab ini hanya membincangkan tentang tajuk bab yang dibuat oleh imam bukhari dia tak bincang tentang hadis uh, dan inilah satu-satunya sejauh pengetahuan saya yang lengkap dan paling baik setakat ini setakat paling baik pernah ditulis oleh ulama sedunia ini. paling baik ini sebab dia lengkap daripada awal sampai ke akhir dan dia uh, kalau kita baca kitab ini saja tak dah tak perlu dah Aa, boleh dikatakan kepada syarah-syarah yang sebelumnya aa, seperti Ibnul Munayyir misalnya Ibnul Rusyaid dan lain-lain yang banyak juga menyentuh tentang al-abwab wa tarajim ini. Ah ini kalau kita tengok yang lama. Ah ini yang lama. Aa, sebenarnya Arab itu nampak dia guna khat Parsi ya. Eh? Khat Parsi kalau orang tak berapa biasa tu mungkin susah juga nak baca tu kan. Aa, tapi sebenarnya Arab ni. sebenarnya Arab. Hmm, inilah yang uh, dibuat oleh Syekh Zakaria. Kemudian kita tengok tadi uh, ini uh, yang bahagian itu. Uh, di, yang itu terjemah itu diambil daripada sinilah. Diambil daripada kitab tadi. Ah, uh, terjemah itu maksudnya bab syahadatil Mukhtabi misal. Uh, dia ambil di situ, ada uh, bubuh di sini. Uh, dalam kitab ni tergabung beberapa syarah sebenarnya. Uh, kemudian kalau kita nak tengok um, edisi uh, terkini ha, ini uh, edisi terkini dengan tahkik dan ta'liq ta uh, oleh uh, Dr. Waliuddin bin Taqiuddin An-Nadwi, iaitu anak kepada Dr. Taqiuddin An-Nadwi tadi uh, dia buat uh, dengan cara baru ni. kalau kita perhatikan di sini ada yang dua jilid tadi jadi uh, lima jilid uh, semuanya Uh, tapi dalam tulisan yang selesa kita nak baca lah. Kalau kita tak biasa dengan uh, apa ni? Uh, kalau kita tak biasa dengan tulisan khat farsi itu, uh, ini mudah uh, kita nak baca. Uh, kemudian mana mana yang disebut misalnya dalam kitab patul Bari ke apa dia dia bagi nota di bawah tu. Uh, sebab orang-orang dulu dia tulis dia sebut begitu ya. Dia tak sebut eh uh, jilid ke berapa kitab tu muka surat berapa. doktor Taqiuddin nadwi banyak membantu kita. Uh, ini khidmat dia yang sangat besar. Uh, dia bongkar balik kitab-kitab lama tu dan dia susun kembali. Uh, itulah khidmat doktor Taqiuddin nadwi Eh uh, uh, dia ni doktor Taqiuddin nadwi ni Maulana kita panggil di sana Maulana Taqiuddin nadwi Uh, murid kepada Syekh Zakaria dan pernah belajar juga di Nadwatul Ulama lah kenal tempat saya belajar dahulu. Hmm. Kemudian uh, kalau kita tengok di sini, ini uh, Al at ab tarajim yang lama. Uh, dalam Sahih Bukhari ini ada semua ni. Uh, kemudian di bawah lagi ni, uh, uh, kalau boleh ini, ini maksudnya khidmat dan sumbangan sarjana kemudian yang sangat bermakna yang kita tidak dapati saya tidak dapati di tanah Arab sekalipun tak ada yang seperti ini ada banyak dah sebelum ni kalau zaman dahulu uh, seperti Hafiz Ibnu Hajar Al-Asqalani Badruddin Aini uh, Kirmani dan lain-lain lagi sudah banyak tapi itu yang lama yang dahulu kalau yang baru ni sebagai kesinambungan kepada usaha-usaha ulama yang lampau itu Inilah yang boleh kita kemukakan Sebagai contoh ini Kalau di bawah ni Maulana Saharan Puri Ini Sin Hara Ini Maulana Saharan Puri Ini hasiah dia asalnya Dia ada di tepi Dalam kitab lama itu Dia berada di tepi Sekarang ni dia letakkan di sini Ini Maulana Saharan Puri Maulana Saharan Puri ini Adalah guru kepada Maulana Qasim dan Utwi pengasas Darul Ulum Diobat Ha, ini guru kepada dia. Hmm. Dan dalam menulis kitab ni uh, Hasyah uh, Sahih Bukhari uh, oleh Sheikh Ahmad Ali ini peranan Maulana Qasim dan Utwi sangat besar. Kalau cetakan lama jilid pertama ditulis oleh Sheikh Ahmad Ali. Ha, inilah. Ha. Uh, ini hasiah dia tu ditulis oleh Sheikh Ahmad Ali. Tapi jilid yang kedua dia ada dua jilid. Jilid yang kedua itu ditulis oleh Maulana Muhammad Qasim An-Nanutwi iaitu pengasas Darul Ulum Diobat Hmm. Ha, dan di bawah ni Asma'ur Rijal. Asma'ur Rijal ini ditulis oleh Syah Waliullah Ad-Dehliwi. Syah Waliullah Ad-Dehliwi. Ah ha, tu di bawah tu ringkas sangat. Ha, Asma'ur Rijal dia. Setiap muka surat boleh dikatakan ada ha, sepanjang syarah Bukhari ini. Bagi saya Aa, terutamanya kalau pelajar-pelajar lah nak jadikan rujukan aa, untuk belajar Sahih Bukhari jangan lupa kitab ini sebab dalam kitab ini dah ada berapa kitab ini. dan boleh dikatakan mereka semuanya daripada bumi India aa, daripada bumi India dan ada kaitan je dengan aa, dengan saya sendiri juga ada kaitan juga aa, misalnya dalam aa, Dalam khidmat uh, saya sedikit sebanyak dalam Sahih Bukhari ini saya pun ada juga uh, uh, buat se uh, sekadar kemampuan saya uh, syarah Sahih Bukhari. Uh, di dalam ni saya perkenalkan orang-orang uh, yang berjasa lah uh, terhadap Kitab Sahih Bukhari ini uh, dari segi penulisan uh, dan juga dari segi uh, dari segi mengajarnya. Uh, Uh, sepanjang masa terutamanya di Darul Ulum Diobat. Uh, terutamanya di Darul Ulum Diobat. Ah uh, ni umpamanya saya sebagai contoh ya, sebagai contoh. Kalau kita tengok di dalam kitab-kitab syarah hadis India, kita akan dapati semua ni ah uh, tokoh-tokoh ni ada sejarah hidup dia. Uh, ada biografinya uh, semua ada dan kalau ada kitab-kitab mereka pun uh, ditulis dan ni kalau sanad sahih bukhari saya begini uh, ini sanad sahih bukhari saya saya terima daripada uh, Maulana Al Mufti Wali Hasan Khan At-Tunki uh, ni meninggal dunia 1415 Hijrah bersamaan 1995 saya belajar dengan dia uh, pada tahun 84 uh, 85 ha, begitu dia ni Syekhul Hadis di Jamiatul Ulum Al-Islamiyah Karachi dan mufti besar Pakistan di zamannya ha, beliau menerimanya daripada Syekhul Hadis Darul Ulum Dioban dia belajar di Darul Ulum Dioban India iaitu Maulana Hussein Ahmad Madani ha, saya pun tak sempat dan saya pun tak uh, tak sediakan di sini sekarang ni dah ada gambar-gambar ya gambar-gambar tokoh-tokoh -gambar, uh, ni -tokoh, setakat yang ada lah ha, macam guru saya ada Gambarnya boleh dilihat dalam uh, YouTube ataupun Facebook ada. Husain Ahmad Madani ini pun ada. Dan Maulana Husain Ahmad Madani ini seorang yang sangat penting. Eh? Uh, dia mengajar di tanah Arab selama 17 tahun eh? uh, di Mekah di Madinah. Uh, sebab itu dia dipanggil Syekhul Arab wal Ajab. Husain Ahmad Madani. Dia jadi Syekhul Hadis di sana. Uh, kalau dalam sejarah kita ulama-ulama uh, kita yang Lampau yang lepas-lepas tu, sebagai contohnya saya dapat sebut uh, uh, bekas Menteri Besar Kelantan, uh, tuan guru Nia Aziz ya. Uh. Uh, dia ni guru dia lah, sama lah uh, dengan uh, guru saya. Uh, se mana seguru uh, mereka seguru. Uh, tetapi mengikut apa yang saya bercakap dengan uh, apa ni Syeikh Nia Abdul Aziz tu, dia kata dia belajar dengan Ustaz Ahmad Madani ni tahun akhir lepas tu dia tak mengajar guru saya belajar dengan dia tu sebelum itu lagi. jadi Hussein Ahmad Badani ni saya dah, dah, dah boleh lihat di situ tarikh meninggalnya. beliau menerimanya daripada Syekhul Hadis Darul Ulum Diobat Maulana Muhammad Anwar Shah Kashmiri. Anwar Shah Kashmiri ni kalau kita baca sejarahnya memang dia itu antara karangannya Faidul Bari. Faidul Bari Syarah Sahih Bukhari. itu sumbangannya untuk Sahih Bukhari. Selain daripada itu banyak lagi lah Uh, macam apa al arfu syadi itu syarah termidi, uh, syarah termidi dia juga buat uh, dan ini boleh dikatakan tokoh bersalah uh, di sana uh, banyak mengarang dan juga mengajar pun lama di darul ulum tibyan um, dan dia ini terkenal dengan ketajaman fikirannya dan ingatan yang luar biasa. Uh, kalau nak yang lebih detail lagi dia uh, kena masa lain khusus untuk dia saja ha? ha, kita boleh bincangkan khusus untuk dia dia ni katanya katanya dalam sejarah-sejarah dia kalau dia baca kitab dia ingat tu dia baca surat khabar tutup dia boleh baca balik ha, Itu luar biasa ingatan dia ada kitab dia pergi di Mesir tak boleh ha, nak bawa keluar nak pinjam tak boleh ha, lepas tu dia nak tak tak boleh jadi dia terpaksa kena baca dia baca dia balik dia tulis di India sebuah kitab Ah itu luar biasanya. Maulana Anwar Syah Kashmir ini. Hmm. Ah itu guru kepada uh, Hussein Ahmad Madani. Yang kelima yang kelima Maulana Mahmudul Hasan. Ah, ini digelar sebagai Syekhul Hin Mahmudul Hasan. Ah, Mahmudul Hasan ini kalau kita dalam sejarah di Malaysia ni uh, yang berkhidmat kepada Sahih Bukhari khususnya secara khususnya atau ilmu hadis uh, secara umumnya mungkin Uh, apa ni, hadirin-hadirat sekalian Pernah dengar uh, nama Tuk Khurasan. Tuk Khurasan Sekarang ni Kota Baru pun dia ada jalan Tuk Khurasan, Maulana Tuk Khurasan, jalan Ada jalan di Kota Baru tu uh, Di sanalah, uh, dia pernah uh, Tinggal di sana dan dia uh, Berkahwin dengan itu Dan khidmat ramailah Ulama-ulama kita belajar dengan dia dulu Mufti-mufti Kelantan dahulu uh, Antaranya penulis yang terkenal Datuk Yusuf Zaki Yaakob itu murid dia dan uh, Tok khurasan itu murid kepada inilah murid kepada um, uh, Mahmudul Mahmud bin Hasan Sheikhul Hind itu uh, Mahmudul Hasan uh, murid kepada uh, Sheikhul Hind dan katanya mengikut sejarahnya uh, dia datang ke sini ke Malaysia ni atas arahan gurunya juga eh? Sheikhul Hind Maulana Mahmudul Hasan Maulana Mahmudul Hasan pun banyak uh, karangannya Antaranya yang boleh disebut kalau berkait dengan Sahih Bukhari ini, dia juga ada tulis Al-Abwab wa Tarajim. Ha, iaitu bincangkan tajuk-tajuk di dalam Sahih Bukhari itu. Tajuk bab Sahih Bukhari sahaja. itu maksud Al-Abwab wa Tarajim. Tapi ditulisnya dalam bahasa Urdu. Dalam bahasa Urdu. kemudian sekarang ini sudah ditakrifkan. sudah di apa ni jadi dibuat dalam bahasa Arab pula Hmm. Hmm. Ani al-abwab wa tarajim Ani al-abwab wa tarajim Ani Mahmud Hassan Sheikhul Hind Ani al-abwab wa tarajim Li sahih al-bukhari Maksudnya sebelum Sheikh Zakaria ni telah ada orang yang buat Sebelum itu lagi Syekh Waliyullah telah buat lah buat wattarajim. selepas itu Syekhul Hind Maulana Mahmudul Hasan ini ini yang sudah ditakrifkan asalnya tidaklah sebesar ini tidaklah sebesar ini dalam bahasa Urdu tapi di apa ni takrif dan ditaklif oleh fadilatul ustaz Safiyullah Fuad dalam bahasa Arab dijadikan bahasa Arab ni 681 muka surat kita boleh lihat di sini hmm jadi balik kepada uh, sanat tadi untuk kita perkenalkan uh, seorang demi seorang uh, orang yang berjasa kepada Sahih Bukhari bukan sahaja dalam penulisan tapi juga dalam pengajaran uh, dan mengajar tu bukan setahun dua uh, tetapi berpuluh tahun berpuluh tahun setengah tu sampai 40 tahun tiap-tiap tahun Khatam Sahih Bukhari tiap-tiap tahun uh, begitulah sistem pengajian hadis di sana yang saya rasa susah nak cari di tempat lain tiap-tiap uh, tahun khatam sahih bukhari dan ada satu sistem yang lengkap kalau tempat lain itu secara individu tu adalah mengajar saya pun ada mengajar juga secara individu uh, tapi dalam satu sistem yang lengkap tiap-tiap uh, tahun khatam saya rasa susah nak cari sekarang ni uh, dalam bentuk satu sistem itu uh, kemudian uh, kita tengok di sini Mahmudul Hasan mengambil sahih bukhari ini daripada Dua orang Maulana Qasim dan Utwi ha, Inilah yang kita sebut Maulana Qasim dan Utwi tadi Pengasas Darul Ulum Diobat Dan Maulana Rashid Ahmad Gangguhi Iaitu uh, yang disebut sebagai pengarang Lami'ud Darari tadi uh, Lami'ud Darari itu Sepuluh jilid dia ha, Dia lah asasnya uh, Jadi ini guru kepada Syekhul Hind. Guru Syekhul Hind ada dua orang ha? uh, Dua orang Iaitu Qasim dan Utwi dan Rashid Ahmad Gangguhi Mereka berdua ni Mengambil pula daripada Syah Abdul Ghani Boleh lihat di situ Tarikh wafatnya Meninggalnya tahun berapa Dan Syekh Maulana Ahmad Ali Saharan Furi Itu yang saya sebut tadi Hasyiah Ahmad Ali Saharan Furi ada Di dalam sanad ini Dan dia adalah guru kepada Maulana Qasim Nanutwi dan, dan juga Rashid Ahmad Gangguhi Uh, dua orang ni lah yang berjasa uh, menubuhkan Darul Ulum Dioban itu yang masyhur hingga ke hari ini. Uh, yang lahir berapa ramai entah berapa ramai eh, tokoh-tokoh ulama khususnya dalam bidang hadis hadis itulah uh, bermulanya iaitu apabila Maulana Qasim Nanutwi mengasaskan Darul Ulum Dioban hmm. uh, dia ambil daripada Syah Abdul Ghani uh, kemudian atas lagi pergi Syah Muhammad Ishaq ad dihliwi Syah Muhammad Ishaq ad -Dihliwi. daripada Syah Ishaq ini berpecah dua aliran. Eh hadis di benua kecil India, India dan Pakistan termasuk Bangladesh sampai ke, sampai ke peringkat Afghanistan itu dan sebahagian daripada Iran, Timur Iran itu memang eh inilah sanadnya. Ah inilah sanadnya. Uh, mana? Syah Muhammad Ishaq Adela ada dua aliran. Satu dinamakan aliran Ahlul Hadis, satu lagi dinamakan aliran Diobandi. Aliran Diobandi. Uh, saya ni termasuk dalam aliran Diobandi lah silsilah. Uh, tapi alhamdulillah saya bersikap terbuka, saya terima semua. Huh? Saya terima semua. Mana yang baik daripada dua-dua aliran itu kita sepatutnya tumpah sepatutnya. Huh? Hmm. Dan satu lagi alir kalau pengasas alir radio bandi ni Maulana Qasim dan Nutwi dengan sebab itu selalu juga orang-orang yang habis belajar di sana dipanggil Al Qasimi. Al Qasimi itu nisbah kepada dia lah. Kalau lain kali kalau tengok apa ni setengah-setengah pengarang tu dia nisbahkan diri dia dengan Al Qasimi di belakang. Kalau Al Qasimi itu maksudnya lepasan Darul Ulum Dioban ataupun mana-mana universiti yang lain yang berpunca daripada situ. Ha, dia disebah kepada Qasim dan Nutri. ini aliran Diobandi. Satu lagi aliran Ahlul Hadis Juga murid kepada Syah Ishaq Ad-Dihlewi. Syah Ishaq Ad-Dihlewi iaitu Maulana Nazir Husain. Maulana Nazir Husain ini kalau aliran Ahlul Hadis di sana, eh itulah dipanggil Syekhul Kul. Syekh kepada semuanya. Syekhul Kul. Dan kalau Uh, hadirin hadirat sekalian biasa bacalah Tuhfatul Ahwazi tu, syarah Tirmizi ah ha, itu murid kepada Syekhul Kul Maulana Nazir Hussein ha, Nazir Hussein ha, jadi inilah orang yang sangat berjasa dan ramai murid-muridnya bukan beratus beribu ha? Ha, rata pergi Kata dunia dah ha, tersebar ni mereka ha, ini semuanya berpunca daripada hadis itu bertemu lepas tu dia berbeza, banyak pendapat pun berbeza. Aliran pandangan apa semua berbeza, sistem pun berbeza, pengajian pun berbeza. Tapi sebenarnya dia bertemu di situ. kalau sanad di India. Lepas tu Syah Ishaq mengambilnya daripada Syah Abdul Aziz Ad-Dihlawi. Syah Ishaq ni sebenarnya cucu kepada Syah Waliullah. ini cucu kepada Syah Waliullah ad Syah Abdul Aziz bin Syahwaliullah. Inilah yang menggantikan Syahwaliullah dipanggil Musnadul Hin. Musnadul Hin. Syahwali apa ni Abdul Aziz. Eh anak Syahwaliullah ni ada Empat orang, semuanya berjasa kepada umat Islam. Terutamanya dalam bidang tafsir. Dalam bidang tafsir boleh dikatakan anak-anak dia tu semua ada tulis tafsir. Anak Syahwaliullah. Syah Abdul Aziz pun ada tulis tafsir. Syah Rafiuddin Syah Abdul Qadir yang dianggap sebagai tafsir dalam bahasa Urdu yang pertama anak Syah Waliullah. Sebab di zaman Syah Waliullah di India belum lagi guna bahasa Urdu. Sebab satu bahasa Farsi. sebab itu ulama-ulama di sana disyorkan, digalakkan belajar bahasa Farsi. Termasuklah saya sendiri pun kena belajar jugalah. Ah jadi bila kita belajar kita boleh baca kitab-kitab ulama yang lama tu yang mana ditulis dalam bahasa Farsi. Semua kitab Syawaliullah sama ada dalam bahasa Farsi atau dalam bahasa Arab. Dia tak ada dalam bahasa Urdu. Termasuk juga Syah Abdul Aziz ni. Kitab dia Al-Ujalatun Nafi'ah, Bustanul Muhaddithin dan lain-lain. Semua ditulis dalam bahasa Farsi. Kemudian, barulah kemudian ni diterjemahkan. Kitab Balarah yang ditulis olehnya diterjemahkan ke dalam bahasa Arab. Kitab kalau mungkin orang-orang yang biasa Uh, buat rujukan dalam uh, bidang Syiah uh, tak akan lupalah mesti akan bertemu dengan Tuhfah Ithna Ashariah. Uh, yang ada dalam bahasa Arab tu sebenarnya mukhtasar, mukhtasar Tuhfah isna Ashariah. Yang asalnya yang lengkap ialah dalam bahasa Urdu. Dalam bukan bahasa Urdu, bahasa Farsi. Masa tu pun belum lagi bahasa Urdu. Tetapi di zaman anaknya yang seorang lagi baru dah uh, mula uh, popular bahasa Urdu dan anak dia adalah yang mula-mula uh, menulis tafsir al-Quran dalam bahasa Urdu dan menjadi rujukan sampai sekarang ni. Uh, Mudihul Quran namanya Mudihul Quran. Uh, itu anak Syah Waliullah. Syah Rafiuddin tulis juga. Syah uh, apa ni? Abdul Aziz tulis tulis juga. Uh, Syah Rafiuddin tulis juga dalam bahasa Urdu tapi Urdu lama. Dia ada urdu lama, urdu baru Syah Abdul Qadir tulis dalam urdu baru Itu jasa mereka Tapi kalau dalam bidang hadis Yang menyambung usaha uh, ayahnya Dan yang menjanti, menjadi pengganti kepada Syah Waliullah Ialah Syah Abdul Aziz uh, Kalau uh, saudara-saudari ingat Kalau uh, pernah baca lah, Apa ni. Uh, kitab falsafah kitab falsafah eh? al hadiyah as sa'idiyah ah, ha, itu anak murid Syah Abdul Aziz yang tulis uh, biasanya sekarang ni orang tak belajar falsafah dah tak kenal pun kitab tu tak biasa dengar pun eh? Uh, itu anak murid Syah Abdul Aziz uh, ceritanya bila Syah Abdul Aziz karang kitab dia Tuhfah Isna Syariah dalam bahasa Farsi salah seorang yang tokoh ulama Syiah dari Iran itu kalau kita baca sejarah lah datang ke India untuk berdebat dengan Syah Abdul Aziz tokoh dia lah uh, tapi sebelum tu dah sampai jauh kan daripada Iran sampai ke Delhi uh, jadi Syah Abdul Aziz kata uh, sambut tetamu lah uh, kata dia biar dia rehat dulu tidur apa sebab hari ni dia kata nak bincang lah tentang kitab tu yang Syah Abdul Aziz tulis tu. hmm. jadi bila malam tu uh, berehat lah tapi dia pun kosong kan uh, jadi pelajar-pelajar pun adalah pergi berjumpa dengan dia uh, Syekh Fadhal Haq ni pengarang kitab Hadiyah Sa'idiyah Yang biasanya kalau kita belajar di sana uh, Dia mesti belajar Falsafah uh, Kalau sistem Diobandi ni Dia ada Falsafah Dia tidak seperti Ahlul Hadis. Dia tak belajar Falsafah uh, Ada pun uh, sistem Diobandi dia belajar Mantik cukup kuat uh, Banyak Banyak lapis lah mantik uh, Kemudian Falsafah dia belajar Mebzi Kitab Mabzi uh, Itu pun karangan di sana juga uh, Kemudian yang satu lagi Hadiyah Sa'idiyah Malam tu bila dia bincang-bincang, besok aa, bertemulah dengan Tuan Guru kita, dengan Maulana kita, Syekh kita Besok, aa, malam ni rehat dulu aa, Jadi bincang-bincang, kamu ni siapa ni? Hmm, saya ni anak murid, Syekh yang paling tidak berguna kata dia. Ha? Aa, bila dia bercakap-cakap tu, dia ahli falsafah kan? Pengarah kita, Hadiah, saidiah Bila dia bercakap-cakap malam tu, eh luar biasa ni anak murid pun macam ni dah Haa Pagi besok sebelum pagi Syah Abdul Aziz tanya mana tetamu kita Kata nak berjumpa dengan tu Tak ada dia Cabut malam tu lagi Bila dia bercakap dengan murid saja Kalau murid macam ni dah Tok Guru tak tahulah macam mana ha? Ha, Itu ceritanya Syah Abdul Aziz Jadi Syah Abdul Aziz ambil daripada Syah Waliullah ha, Inilah boleh dikatakan Kalau sanat di India Sanat hadis semua sekali Dia bertemu di situ Tak lari aliran mana pun ha, Itulah kita tahu jasa Uh, Syah Waliullah Terutamanya di benua kecil India Dalam bidang hadis ni Tak ada siapa nafi uh, Semua terima Dipanggil Syekhul Mashayikh uh, Kalau dalam kitab-kitab hadis Ulama-ulama India bila dia sebut Syekhul Mashayikh Maksudnya uh, Syah ni Waliullah Ad-Dihliwi uh, Syah Waliullah uh, Menerima Baru sampai ke Tanah Arab uh, Di atas ni Tanah Arab Termasuk dalam sanad ni kalau kita lihat seterusnya ada Hafiz Ibnu Hajar apa semua tu, ah tu dah ke Mesir. Rata-rata dunia pergi ke India. Ah sekarang ni alhamdulillah saya bawa pula ke Malaysia. Ah boleh dikatakan kalau yang ni lah ah saya lah yang ni. Ah alhamdulillah sedikit sebanyak saya pun Allah Subhanahu taala bagi peluang untuk berkhidmat ah, kepada Sahih Bukhari. Ah, baik dari segi mengajar dan juga menulis Sebab saya ingat Uh, pesanan dari guru saya mufti wali hasan khan dia kata kamu berkhidmatlah untuk sahih bukhari dan kamu bila nak buat kerja jangan lupa fatul bari jangan lupa. orang yang baca sahih bukhari tak baca fatul bari gila kata dia Sampai macam tu ya. gila paling tidak kamu kena baca dan sahih bukhari ni kata dia suatu kitab yang ajaib dia sebutlah uh, dia sebutlah Anwar Shah Kashmiri sebut ada empat kitab ajaib dalam dunia. Salah satunya Sahih Bukhari, salah satunya Sahih Bukhari. Hmm. Ha, Jadi yang lain itu macam hmm, tak ada kena mengena sangat dengan kita. Mungkin kita tak tak ada pengalaman pengaji itu. Saya yang belajar di sana ada pengalaman. lah misalnya ha, kitab hidayah, ha, itu pun kitab ajaib dalam dunia. Kitab hidayah itu kitab Fiqh hanafi. Kalau di sana tak belajar kitab hidayah tu tak boleh belajar. Uh, hadis tak boleh belajar dia mesti kena belajar hidayah terlebih dahulu. Uh, kitab hidayah tu pun satu kitab yang ajaib juga uh, kata dia. Hmm. Uh, jadi kitab Sayyid Bukhari ni kata dia bila kamu nak buat kerja kamu mesti kena baca. Kamu nak mengajar mesti kena baca. Kamu dah baca dah pun uh, kamu dah tulis dah kena baca lagi kata. Sebab apa begini kata dia? Mengikut pengalaman saya katanya setiap kali kita baca kita dapat idea baru. Tak tahu macam mana begitu. Oh, itu keberkatan Sahih Bukhari ni Imam Bukhari ni kalau kita tengok kan ialah macam saya sebut tadi tak ada satu kitab yang ulama-ulama menekuninya kemudian syarah sampai begitu seperti kitab Sahih Bukhari ni tak ada dan pengalaman saya pun begitu betul apa yang guru saya sebut tu bila saya buat kerja sendiri memang saya, saya rasa apa yang dia sebut saya rasa betul bila kita baca setiap kali baca Sahih Bukhari dengan syarat-syarat kita akan dapat satu benda baru Walaupun kita pernah baca dah sebelum tu ha, Itu satu keajaiban lah bagi saya Betul lah kata dia Satu kitab yang ajaib Dan selepas itu tak apalah um, uh, Selepas itu ah, Ini seterusnya Kalau dilihat tu tak apalah Boleh lihat Dan sebenarnya ini pun sudah sudah dicetak pun bahagian ini Jilid pertama saya Bukhari saya ni dah dicetak pun ah, Boleh dilihat semua Baik, hmm, kita pergi kepada ah, di sini pula. Ah, ini Al-Abwab At-Tarajim ah, karangan Sheikhul Hin. Ah, kalau kita nak tengok Al-Abwab At-Tarajim oleh Sheikh eh uh, Syah Waliyullah, ah, ini kitabnya. Ah, ini kitab Ini satu risalah. Ah satu risalah kalau kita baca dalam mukaddimah La darari yang ditulis oleh em um, Maulana Syekh Abdul Hasan Ali Al-Hasani Al-Nadwi Salah seorang guru saya juga uh, Dia kata kitab ni memang kecil Memang kecil Tapi isinya cukup banyak uh, Cukup mendalam kata dia uh, Ini tulisan Syah Waliullah uh, Tulisan Syah Waliullah Jadi mereka ini bukan sekadar uh, Bukan sekadar Mengajar saja, Bahkan menulis juga Dan ada jasanya kepada umat Um, dan tadi yang saya sebutkan Syed Zakaria sebut 130 lebih tu tak termasuk yang ni lagi. Ni yang saya selalu guna. Yang saya selalu guna, yang dalam bahasa Arab tu tak apalah. Itu semua orang boleh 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 lihat. Um, tapi jangan juga orang guna kalau biasanya guna Fathul Bari saja. Sedangkan uh, di sebelah Fathul Bari tu ada lagi dua kitab yang sangat utama yang sepatutnya orang yang mengkaji, mempelajari Sahih Bukhari juga mesti ada kitab itu, yaitu ini Intiqadul I'tirad. Intiqadul I'tirad. Ah ha, ini ditulis oleh Hafiz Ibn Hajar juga. Uh, hikmat Allah SWT juga sebenarnya. Uh, Hafiz Ibn Hajar ni dia dengan Aini Al-Aini Badruddin Aini pengarang Umdatul Qari itu um, dia biras eh. Biras maknanya isteri masing-masing tu -masing adik-beradik. Ah itu, adik ha, itu betul tu amat ha, tu dia tu dapat dua tokoh uh, pengarang syarah hadis Bukhari yang paling besar dua-dua tu besar lepas Fathul Bari Umdatul Qari dalam Umdatul Qari tu kalau kita baca kan, kadang-kadang kita rasa eh Hafiz Ibn Hajar tak terasa ke ni dia kata macam ni eh? dia kata teruk juga dia tu teruk, -teruk dia kritik uh, jadi kalau nak tengok jawapan kepada kritikan itu tengok kitab ini Intiqab Ali I'tirab jadi iktirad itu lebih uh, ditujukan kepada Badruddin Aini walaupun ada lagi orang-orang lain pun tapi yang utamanya Badruddin Aini. Hmm. Kemudian uh, semasa mereka menulis dalam masa yang sama Hafiz Ibn Hajjah tulis Syarah Bukhari, uh, Badruddin Aini juga tulis Syarah Bukhari Umdatul Qari itu. Uh, semasa dia tulis itu pernah Hafiz Ibn Hajjah duduk dekat satu masjid uh, apa, Di menara ni stone condong. Di bawah tu ada batu besar. Ada batu besar yang macam menghalanglah daripada roboh uh, menara itu. Uh, jadi Hafiz Ibn Hajar pernah bercakap dengan uh, Badruddin Aini itu. Katanya kamu sekarang ni duduk buat uh, syarah Bukhari. Baguslah. Kata dia. Uh, baguslah macam menara lah akan jadi menara. Kata dia. dia kata apa menara itu pun kalau tidak ada batu di bawah tu. Hmm? Terbalik juga kata dia. Uh, batu di bawah tu kamu lah yang buat Fatul Bari itu. Uh, makna, tapi di sebalik tu dia kritik banyak walaupun bagaimanapun dengan sebab dia kritik tu Hafiz Ibn Hajar terpaksa balas balik kita dapat ilmu yang banyak pula kita dapat ilmu yang banyak pula uh, uh, kemudian satu lagi kitab uh, ini ditulis oleh Hafiz Ibn Hajar juga sebab banyak juga dikritik oleh uh, Al-Aini dalam Umdatul Qari tentang ta'liqah eh, ta'liqah yang uh, dibuat oleh Hafiz Ibn Hajar oleh Imam Bukhari kemudian Hafiz Ibn Hajar komen apa apa dia kritik di situ. Jadi Hafiz Ibn Hajar tulis taghliq ta taghliq ala sahih sahih al Bukhari. Jadi segala taghliq hadis-hadis yang tidak ada sanad terutamanya dalam tajuk bab Imam Bukhari itu Hafiz Ibn Hajar kemudiannya uh, buat um, bawakan sanad yang lengkap hadis-hadis itu. Jadi maknanya bukan sahaja hadis-hadis musnad di dalam sahih Bukhari itu sahaja yang lengkap sanatnya Dan dapat kita mengetahui Selain daripada Bukhari Siapa lagi uh, yang mengemukakannya Bahkan riwayat-riwayat ta'liqat Atau mu'allaqat imam Bukhari itu juga Lengkap dengan sanat Dan kita boleh lihat Di dalam ta'liqut ta'liq ini Yang ada enam jilid semuanya uh, Ini khidmat Hafiz Ibn Hajar uh, Kepada Sahih Bukhari Kalau tidak ada Al-A'ini al yang mengkritiknya Mungkin tidak ada kitab ini tapi itulah kelebihan kritik ah. di sebalik kritik tu dia ada apa Benda ni benda-benda begini. macam saya dululah. lah kalau apa ni orang-orang lama ha, sekarang ni ada ni. Adinda saya Prof Shanu Rada dia Suatu ketika dalam berpolemik dalam suatu khabar dulu masa cerita syiah, polemik syiah dulu tulislah surat khabar jadi kita duduk tunggu bukan macam sekarang ni mudah kan eh? adanya media sosial apa semua pasal tu tak ada tapi dengan sebab soal jawab tu akhirnya saya tulis syiar rafidah tu ah, itu kelebihan ah, kelebihan ada kritik mengkritik ni hmm. dia jadi lahir satu buku yang lain pula apa ah, gitulah juga dengan Hafiz bin Hajar baik sekarang ni saya nak cerita uh, khidmat ulama-ulama Uh, uh, kita di sana uh, Ini ni uh, Sheikh Ahmad Ali tadi versi lama ni versi baru uh, ni versi baru dengan tahkik dan ta'liq Dr. Taqiyuddin Nadwi juga uh, sebab tu saya kata Taqiyuddin Nadwi ni banyak khidmat benda-benda macam ni Ini uh, ni yang baru ini yang baru uh, Kalau kita tengok di sini Ini versi baru Dia tidak macam tadilah Ini yang baru Baik, ini antaranya Ini yang selepas Syekh Zakaria Selepas Syekh Zakaria tak ada Ini sumbangan ulama Kepada Sahih Bukhari Sahih Bukhari macam-macam versinya -macam pula Kemudian ini Antara yang menariklah Sebab dia buat Kalau Syekh Ahmad Ali tadi Dia sebut dalam kitab ni kitab ni dia tak ada tulis ah ha, ha, ni macam ni dia tak ada tulis kitab ni di mana boleh kita rujuk di mana jilid berapa muka berapa ini semua dibuat oleh doktor Taqiyuddin Nadwi Ani ha, ini semua ni ha, dahulu tak ada semasa saya belajar dulu guna kitab tu juga ha, tapi tak ada semua ni ha, sekarang ni dah ada ha, ni dia buat dalam bentuk lain pula ha, ni hasiah Ahmad Ali Saranpuri ha, kemudian kita tengok pula hmm, Uh, ni syarah-syarah dalam bahasa Urdu. ini uh, kemudian Sebagiannya masih ada lagi pengarang-pengarang ya masih ada lagi. ini uh, umpamanya Inamul Bari. ini uh, setakat, setakat ni telah siap tujuh jilid. Ini dalam bahasa Urdu. ini uh, selepas Syekh Zakaria. ini uh, Maulana Taqi Uthmani. Maulana Taqi Uthmani Durus Bukhari Syarif. Uh, ifadat Syekhul Islam Hazrat Maulana Mufti Muhammad Taqi Uthmani. Ha, dia masih ada lagi. Ha, dia masih ada. Lagi. Hmm ha, dia ni Syekhul Hadis uh, di jam, uh, Darul Ulum Karachi. Darul Ulum ni sempena Darul Ulum dia balah. Ayah dia dulu belajar di Darul Ulum dia bal. Memang ayah dia Mufti Syafiq. Sebelum guru saya apa guru saya menjadi mufti besar Pakistan, ayah dia jadi mufti besar Pakistan. Dan ayah dia pun banyak jasanya, banyak jasanya. Ha, menulis tafsir Al-Quran 8 jilid, Ma'ariful Quran ini uh, ayah kepada kitab Taqi usmani. Ini uh, ni taqiy tulis dalam bahasa urdu tapi ini tak siap. Hmm, setakat ni belum siap. Uh, ini baru tujuh jilid eh? Baru tujuh jilid. Uh, baik, kita pergi lagi. Hmm saya nak tunjuk kalau nak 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 tahu khidmat dan sumbangan uh, ulama boleh kita lihat di sini ya. Eh? Ha, seterusnya Anwarul Bari. Ha, tadi saya dah sebut kan Maulana Anwar Shah Kashmiri itu salah seorang tokoh ha, besarlah ha, di sana. Ha, dia ada murid-murid yang ramai, salah seorang murid dia dan menantu dia buat syarah Bukhari pula. Ha, ini selepas Syekh Zakaria tu. Selepas Syekh Zakaria sebut berapa banyak pula. Ha, ini pun dalam bahasa Urdu. Ha, ini pun dalam bahasa Urdu juga. Ha, ha kitab ni tak siap juga. Sahih Bukhari yang tak siap ya. Sahih Bukhari yang tak siap. Ani Anwarul Bari Urdu Syarah Sahih Bukhari. Urdu Syarah Sahih Bukhari ditulis oleh ah ni Majmua Ifadat. ini hasil daripada pengajaran, apa yang diajarkan, yang disyarah oleh Anwar Shah Kashmiri semasa hidupnya dicatat oleh murid-muridnya. Kemudian dikumpulkan jadi kitab. Ha, muridnya dan menantunya di sini. Iaitu Syed Ahmad Ridha bin Jenuri. Ha, ini kitab ni ada 17 jilid. Tapi itu pun tak siap. Ha, dah meninggal dah pun. pengarah dia. Hmm. Baik, kalau kita tengok lagi. Hmm. Uh, Idhahul Bukhari. Ha, ini anak murid Syekhul Hind tadi. Dan juga anak murid kepada Anwar Shah Kashmiri. Idhahul Bukhari ini juga dalam bahasa Urdu. Hmm. Syekhul selepas daripada Hussein Ahmad Madani uh, tadi jadi Syekhul Hadis Darul Ulum Dioban yang menjadi Syekhul Hadis Darul Ulum Dioban ini orangnya. Uh, dan dia buat syarah Bukhari, Idhahul Bukhari. Um, Fakhrul Islam Amin Syekhul Hind Waris Anwar Shah Kashmiri Janashin Syekhul Islam Ani uh, Maulana Fakhruddin Ahmad Ha, ini Syekhul hadis dan ulum diwbah juga. Ah ha, dia pun buat syarah juga tapi ini syarah tidak lengkap juga. Ah ha, tak sempat juga meninggal dunia. Hmm. Ah ha, kemudian kita boleh tengok lagi ha, sebab hari ini cerita sejarah kan? Ah ha, saya sebut sejarahlah ni. Tuhfatul Qari. Ah ha, ini ada 13 jilid Tuhfatul Qari ni syarah sahih Bukhari ha, dan ini adalah syekhul hadis yang baru meninggal dunia. Ha. Uh, Maulana Said Ahmad Falanpuri. Uh, Maulana Said Ahmad Falanpuri itu Syekhul Hadis yang juga membuat syarah yang pertama kepada Hujjatullahil Baligh. Syah Waliullah tu dia buat syarah. Jadi lima jilid. Tapi dalam bahasa Urdu juga. Uh, dan dia ni ada tulis uh, syarah Al-Fauzul Kabir namanya Al-Aunul Kabir uh, syarah kepada apa ni kitab usul tafsir Syah Waliullah itu ditulisnya dalam bahasa Arab. Ha, ini seorang tokoh besar. Ini. Said Ahmad Palanpuri Puri. Dia juga, ha, ini lengkap. Ini sempat siap. Ha, Sahih Bukhari lengkap. Syarah. Hmm. Seterusnya, uh, kita nak tunjuk lagi. Hmm. Tashrihat Bukhari. Tashrihat Bukhari ada tujuh jilid semuanya. Uh, dalam ni mengumpulkan syarah-syarah syuyukul hadis. Darul Ulum Diyoban. Jadi Hussein Ahmad Badani, uh, Sheikhul Hin, Mahmudul Hasan uh, dan ramai lagi termasuk Syarah Syekh Zakaria juga dikumpulkan di dalam ni. Ini juga dalam bahasa Urdu tidak disebut oleh Syekh Zakaria. Ha? Tak disebut oleh Syekh Zakaria. Maksudnya selepas Syekh Zakaria ditulis buku-buku ini. Uh, ini pun lengkap. Hmm, selepas itu kita boleh uh, tengok lagi. Uh, Taufiqul Bari. Taufiqul Bari ditulis oleh seorang profesor uh, di universiti. Ah uh, inilah setakat yang saya tahu satu-satunya profesor. Uh, yang tidak daripada uh, yang belajar di sistem Diobadilah tapi dia ada buat syarah. Ini satu-satunya ada 12 jilid. Uh, dan asas kepada syarah Bukhari ini ialah uh, kitab Fatul Bari dan juga Faidul Bari. Uh, dua kitab ah uh, Fathul Bari Syah apa ni Hafiz Ibn Hajar Faidul Bari Syah em um, ni Anwar Syah Kashmiri jadi gabungan dua syarah tu dimasukkan dalam ni ini juga dalam bahasa urdu uh, kalau kita nak lihat boleh uh, kita lihat ini Taufiqul Bari ani uh, Taufiqul Bari Sahih Bukhari Kitabul Maghazi ah uh, ni Uh, baik hmm. oh, saya pergi lagi ah, ini pun lengkap siap ini siap uh, Taisirul bari ah, ini aliran ahlul hadis Taisirul bari aliran ahlul hadis dan seorang lagi uh, syarah sahih bukhari tapi syarah ringkas tidak panjang uh, oleh Maulana Daud Raz kedua-duanya daripada aliran ahlul hadis Uh, ni Taisudul Bari karangan apa ni Maulana Wahidul Zaman terjemah dan syarah Sahih Bukhari Maulana Wahidul Zaman uh, uh, dia ni seorang tokoh besar dia syarahkan Sunan Sittah semua sekali tapi dalam syarah yang tidak panjang uh, ringkas-ringkas semua Sunan Sittah termasuklah Muatta Imam Malik ada terjemahan dan syarahnya seorang tokoh besar dan dialah satu-satunya uh, ulama uh, di sana yang telah me menulis kamus hadis. Kamus uh, hadisnya dalam 6 jilid. Tapi semua dalam bahasa Urdu. Uh, sebab itu sesiapa yang boleh bahasa Urdu lah saya syurkan. Uh, kalau tak boleh pun belajarlah. Uh, se sebab saya sendiri sudah dapat banyak sekali manfaat daripada bahasa itu. Uh, kalau nak kata selepas bahasa Arab, bahasa yang paling banyak mengumpulkan kalau kita nak kata khazanah ilmu-ilmu Islam bahasa Urdu. Itu yang kedua. Sekarang ni dalam dunia nombor dua bahasa Melayu bahasa Inggeris pun tak boleh. Masih di bawah lagi. ni bahasa Urdu. Cuba tengoklah. Ini yang saya tunjuk ni. Ini dalam bahasa Urdu Syarah Bukhari saja. Kalau tafsir Quran tu 600 lebih. Kita bahasa Melayu 10 pun susah nak eh. 10 pun susah nak dapat. Ha dia 600 lebih. Ha, oh, tapi sejarahnya lama lah. Bukan baru. Eh? Bukan baru. Sebelum Syah Waliyullah ni ada dah. Syah Abdul Apa ni? Syekh Abdul Haq. ad Lewi. Pengarang kitab Lama'atu tanqih Syarah Mishkatul Masabih. itu ditulisnya dalam bahasa Arab. Sekarang dia dah masuk, masuk dalam Maktabah Syamilah ada. boleh tengok situ. Sepuluh jilid ni ada tulis. Eh? Lama'atu Tangkih. Syarah Mishkatul Masabih. Lepas tu dia ada tulis satu lagi. Dalam bahasa Farsi. Eh? Asyik Lama'at. Itu dalam bahasa Farsi. Saya ada kedua-duanya Sebab itu Kalau di peringkat dahulu Memang kita terima Selepas bahasa Arab, bahasa Farsi Nombor dua kalau, Khazanah ilmu-ilmu Islam Tapi sekarang ni jauh dah ditinggalkan oleh bahasa Urdu Bahasa Urdu nombor dua sebenarnya Bahasa Farsi Kalau kita nak cari Syarah Bukhari Setakat yang saya tahu hanya ada satu saja Taisirul Qari Karangan anak kepada Syekh Abdul Haq tadi ini semua sebelum Syah Waliyullah lagi. Dah ada dah. Berapa ratus tahun dahulu. Mereka sudah kuat dah, kukuh dah. Bertapak dengan kukuh dah di India. Ilmu hadis ini. Apalagi sekarang ni setelah setelah berapa ratus tahun tu. Kita ni baru sebenarnya. Baru. Sebab itu saya rasa memang bila saya berhadapan ini sebenarnya cuma fahamilah perasaan saya. Eh? Hmm? Saya rasa kita miskin sangat. Malu kadang-kadang. Malu. Ha. Cuma sebut. Ada satu kitab cara hadis. Sepat saya saya tak sebut. Nak sebut siapa? Kitalah, kena berusaha. Kitalah. Uh, Alhamdulillah, uh, kuih seni nampaknya uh, Berminat sangat dan uh, motonya pun apa? Uh, Di sinilah lahirnya uh, pencinta sunnah. Uh, mudah-mudahan diberkati Allah, uh, dimakbulkan oleh Allah. Uh, itu sebagai doa mudah-mudahan. Eh? Jadi kalau nak betul ini bagi saya. Bahasa Arab itu memang Uh, tak dapat tidak lah lah Bahasa Urdu Paling tidak uh, Kalau nak dapat banyak lah Itu pengalaman saya Yang saya cerita tu Pengalaman saya uh, Banyak yang saya dapat Kadang-kadang saya buka Dalam syarah-syarah Arab Itu tak ada Sebab itu tulis lama Kalau yang ada yang baru Sedikit pun Ini saya nak tunjuk Kalau ada yang baru Ini yang terkini uh, Dibuat oleh uh, Sheikh Uthaymin Uh, Syekh Uthaymin eh? Syarah Sahih Bukhari uh, Syekh Uthaymin uh. ha, ini paling ada ha, paling ada tapi yang saya tengok ringkas sangat ah, ini yang ulama tanah Arab sekarang ini ada yang buat Sahih Bukhari ini Selain daripada itu saya tak nampak Yang ada sebelah sana banyak ha, Sebelah sana Terutamanya kalau kita mengambil kira dalam bahasa Urdu Sangat banyak lah ha, Sangat banyak ha, Ini uh, syarah sahib Bukhari oleh Syekh Uthaymin ha, Salah seorang tokoh di Arab Saudi lah Muhammad bin Salih al-Uthaymin ha, Dia pun ada buat syarah Tapi bagi saya, saya nampak ringkas sangat Terlalu ringkas ha, Terlalu ringkas Tapi semuanya berguna ha? Uh, kena ingatlah semua jasa-jasa ulama' ni yang berkhidmat ni kita kena tumpang uh, ikutlah macam mana pun, di mana pun kita kena buat, jadikan, rujukan. saya tidak lupa, uh, aliran mana pun saya tengok uh, bahkan kalau nak tengok di sini ada aliran berilwi uh, mereka juga ada buat syarah Bukhari walaupun saya anti berilwi lah uh, uh, tapi mereka pun berkhidmat juga uh, kalau kita tengok kalau ulama' hadis dia lain, berbeza uh, dia lain kalau yang bawah-bawah ni lain, berbeza. Ha, ini antara yang, saya uh, boleh boleh lihat. Uh, ha, ini. Um, mana? Ha, ni, na'matul bari atau ni'matul bari ha, ni ditulis ha, dalam 13 jilid syarah sahih bukhari baik kita tengok satu kita tengok satu ha, ini na'matul bari Ha, ini tak berapa nampak kulit dia. Ha, ini ni. Ni'matul bari atau disebut Ni'matul bari. Ha, ini syarah sahih Bukhari oleh tokoh berilwi. Ha, Alama rasul Sa'idi. Sa Sa Darul Ulum Naimiyah. Ha, Darul Ulum Naimiyah ni aliran berilwi. Saya baca, saya tengok juga. Ha? Kalau tafsir ni, tafsir uh, apa nama ni, Qadiani, saya baca 10 jilid ada tafsir Qadiani. Ajaran sesat. Dia ada tafsir 10 jilid. Tapi semua dalam bahasa Urdu. Ah sebab itu saya kata kalau nak ilmu Islam ni nak buat perbandingan apa tak dapat tidak. Kena belajarlah terutamanya saya harap yang muda-muda ni kuatkan semangat. Eh? Jangan lemah semangat. kalau yang tua-tua tu pun uh, ada ulama Arab dahulu ada kerana dia nak menikmati syair Iqbal. Oh Iqbal ni hebat. Dia belajar bahasa Urdu. Tengah belajar tu meninggal dunia dah tua kan. Ah begitulah. Uh, kalau yang muda-muda tu saya harap sangat um, belajarlah bahasa Urdu. Sebab apa? Sebab itulah saya uh, kalau setengah-setengah mungkin orang tak faham kenapa saya tulis bahasa Urdu. Saya tulis kamus bahasa Urdu. Kamus uh, Urdu, Melayu, Arab, Urdu, Urdu, Melayu. kemudian yang saya tulis lama dah tapi belum keluar lagi. kamu sempat bahasa Melayu, Arab, Urdu, Farsi. ada tebal juga seribu muka surat lebih. itu semua sebab saya nampak sebab saya tahu ini ilmu banyak dalam beberapa bahasa ni. Kalau kalaulah bangsa kita ada beberapa orang saja yang pandai bahasa ni betul-betul menguasai bahasa ni kita akan dapat banyak ilmu kita akan dapat banyak hasilnya eh? walaupun dalam bahasa farsi sekarang kadang tidaklah sebanyak bahasa urdu uh, tetapi uh, itu semua berguna semua berguna uh, nombor satu sekali kalau selepas bahasa Arab bahasa urdu uh, ini juga syarah bukhari dan beliau sempat uh, mensyarahkannya semua sekali lengkap ni syarah yang lengkap Hmm, kemudian kita tengok uh, Faizul Faidul Bari uh, Faizul Faidul Bari dalam bahasa Urdu bukan Faidul Bari yang Arab tu Faidul Bari dalam bahasa Urdu ia ni gabungan di antara Fathul Bari dan Faidul Bari dalam ni dia ambil parti dia uh, dalam kitab ni uh, ni namanya Faidul Bari juga uh, ini pun lengkap uh, kemudian Nasrul Bari uh, ini pun lengkap 13 jilid ditulis oleh Syekhul Hadis Mazahiril Ulum. Syekhul Hadis Mazahiril Ulum Saharanpur. Ha, tempat Syekh Zakaria. Syekh Zakaria di Saharanpur dia bukan bukan dia bandi. Ha, tapi semua ni disebut dalam keluarga dia bandilah. Ha, mazahiri. Ha ni Syekhul Hadis di sana. Ha, baik kita tengok um, contoh contohlah kita tengok contoh. Ah ha, kita ha, ini Nasrul Bari. Ini lengkap. Syarah Urdu Sahih Bukhari ditulis Hazrat Allamah Maulana Muhammad Uthman Ghani Sheikhul Hadis Mazahirul Ulum. Ah ni Sheikhul Hadis Mazahirul Ulum dia tulis uh, ini ni lengkap dan saya banyak merujuk kepada kitab ni. Ini antara rujukan utama saya. Ah bila saya tulis ah uh, karya Sahih Bukhari memang sentiasa di hadapan buku ni selain daripada Fatul Bari Umdatul Qari ah uh, apa ni uh, ah Kastalani dan lain-lain itu Ini menjadi rujukan Dan uh, Ini pula kalau kita tengok uh, Syarah uh, Sahih Bukhari yang belum lengkap lagi Tapi belum lengkap lagi pun Sudah 25 jilid Sudah 25 jilid Ini pun dalam bahasa Urdu uh, Baik, saya, saya tunjukkan Satu, Kashful Bari Kashful Bari Amma fi sahih al-Bukhari kitab al-Baghazi ni Syekhul Hadis Maulana Salimullah Khan. dia ni Syekhul Hadis di Jami'ah Faruqiyah di Karachi Pakistan. ini pun dia pernah mari Malaysia ni. Salah seorang anak dia Allah mudah-mudahan Allah terima amalannya. Syekh Adil dulu. Doktor Adil pernah mengajar di UIA dan dia kena tembak kan? Dia kena tembak. Tak tahu siapa tembak mati mudah-mudahan dapat syahid anak dia lah anak Syekhul ni Salimullah Khan hmm. mungkin ada di antara kita ni yang pernah belajar dengan Syekh Adil tu, Syekh Adil dah tak ada meninggal dunia, kena tembak begitulah nasib ulama-ulama yang berada di Pakistan, mungkin itu satu perancangan juga sebenarnya bagi saya, saya nampak itu perancangan untuk menghapuskan ni lah, tokoh-tokoh yang buat kerja agama ini ditimbulkan di sana keganasan pengganas apa alamat ini tembok satu-satu antara guru saya ialah doktor apa ni Mukhtar itu doktor Mukhtar dia pun kena tembok juga kena tembok juga. itu pun penulis saya Bukhari juga jasanya sangat besar dia tulis kasf niqab amma qala termizi wa fil bab jadi yang dalam termizi kata wa fil bab an fulan fulan itu dia syarah dalam enam jilid ha? semua dia muamari hadis-hadisnya itu tapi itu tidak berkenaan dengan Bukhari lah ha, tapi dia pun pernah jadi uh, syekhul hadis juga tempat saya belajar dahulu selepas daripada guru saya tu ada orang lain lepas tu beberapa selepas tu dia yang jadi syekhul hadis ni ya uh, Maulana Dr Habibullah Mukhtar Habibullah Mukhtar uh, dia tu seorang tokoh dan uh, dia tu adalah menantu dan murid kepada Maulana Muhammad Yusuf Al-Banuri Maulana Muhammad Yusuf Al-Banuri menantu dia, ada dua orang seorang lagi itu pengasas anak kepada pengasas dan itu mertua dia pengasas lah Maulana Banuri itu tempat yang saya belajar di Karachi jadi ini menantu dia antara menantu dia seorang lagi Ha, itu yang kemudiannya jadi muhtamim Dia panggil pengetua di sana ha, Pengetua di universiti itu hmm. ha, Jadi kitab ini Sangat istimewa bagi saya Ini menjadi rujukan utamalah ha, Setakat ini Saya selalu buat rujukan ha, Kepada kitab-kitab ini Tapi ini pun dalam bahasa Urdu juga Bayangkanlah Berapa banyak dah saya tunjuk Ni yang Syed Zakaria tak sebut ni semua ni Mana yang saya kira-kira lah um, Ambil kira yang terkini banyak lagi yang saya, saya tak sempat Saya rasa nak tunjuk semuanya um, Saya kira 200 lebih dah sekarang 200 lebih uh, Kalau dalam bahasa Arab Dan juga dalam bahasa Urdu Dalam bahasa Farsi macam saya sebut tadi lah Setakat yang saya tahu Taisirul Qari Itu pun Malam tadi saya cuba cari-cari Saya dapat maktutak Tulisan tangan uh, Tak ada cetak sekarang ni tesirul qarib itu syarah dalam bahasa Farsi. Jadi kalau nak lebih banyak selain daripada bahasa Arab, bahasa Farsilah. lah uh, kalau bahasa kita setakat ni tak ada lah. Ada. Kalau yang ada pun ada seorang Syekh dulu eh, tapi dia tidak buat untuk Bukhari. Ah, uh, iaitu Bahrul Ma'zi tu kan. Syekh Marbawi tu. Syekh Marbawi tu ah, jasa dia sangat besar juga. Uh, tetapi dia sebenarnya syarah kepada Mukhtasar Sunan Tirmizi. Bukan syarah kepada termizi selengkapnya Tidak uh, Itu pun berapa jilid Saya rasa uh, Yang ayah saya ada dulu 22 jilid juga uh, Dia buat Jilid kecil-kecil itu 22 uh, Itu antara orang kita yang berjasa lah Dalam bidang hadis Yang lain-lain saya tak saya tak nampak Jadi kita tak boleh nak sebut uh, Nak kemukakan kitab ke Ataupun pernah mengajar Setakat inilah uh, Mudah-mudahan Allah SWT melahirkan ada kalangan kita orang-orang yang buat kerja macam ni ha? buat kerja macam ni dan kita pula menjadi pusat ha? tempat menjadi rujukan dalam pengajian hadis ini. Jadi begitulah harapan saya. Um seperti mana di sana ha, di sana ni sistem semua ni kan semua ni bukan di bawah kerajaan ni sendiri semua ni. Universiti-universiti besar ni kan ulama-ulama yang melahirkan ulama-ulama besar ni semua sendiri. Termasuk Darul Ulum Dioban sendiri Dia tidak dibawa kerajaan Setelah berada di Pakistan Ada Pakistan Darul Ulum Dioban itu sebelum ada Pakistan lagi Lepas tu pisah kan Bila pisah tu Ramai daripada murid-murid Darul Ulum Dioban ini pergi ke sana Bila pergi ke sana termasuklah guru saya Mereka mengajar di sana pula Menubuhkan jamiah-jamiah pula di sana Tapi jamiah itu bukan Di bawah kerajaan Tidak Semua sendiri tetapi masyarakat di sana memang Hidup dia dengan ilmu ni kan memang dia menghayati betul Dia sedar tentang peranan ulama Sebab itu dia boleh hidup Universiti-universiti ha? tu boleh hidup Tempat saya belajar dulu pun kitab-kitab ni -kitab bagi perjumlah hmm, Dia bagi lagi duit poket kat situ ha? Bagi lagi macam sini lah Alhamdulillah sekarang ni dah ada nampaknya Kuib ni kalau peringkat kerajaan tu Oh lagi kemah lah ha, Lagi stabil lah Yang saya dulu pun belajar begitu Uh, memang percuma semua makan pun percuma tiap-tiap hari makan kambing eh? nah itu keadaan di sana belaja tapi bukan kerajaan bukan bawah kerajaan uh, sebab apa zakat semua ni kan masyarakat ni bagi kepada sekolah-sekolah sekolah agama sampai ke peringkat universiti bawah pun mereka boleh hidup saya ada pengalaman semasa di India dahulu uh, ada mungkin uh, saudara saudari kita yang ada di sini pernah kenal dengar juga nama uh, maulana habibur rahman al azami habibur rahman al alzami uh, dia saya pergi Dekat sekolah dia tu kecil sekolah dia habibur rahman al azami dia kan pengarang apa ni banyak dia buat hmm, apa ni talikat eh, uh, dia buat terhadap kitab-kitab hadis yang lama tu eh, uh, kepada kitab misalnya musnad abdul razak dan banyak lagi uh, dia buat saya pergi tempat dia tu. Ini pengalaman saya nak cerita macam mana orang Islam ni nak menjaga ilmu ni dan bagaimana sumbangan kerjasama mereka dalam menegakkan agama khususnya bidang hadis ni. Tempat dia tu saya pergi bila saya bawa kawan saya nak pergi belajar di sana. Dia nak bagi kepada pelajar-pelajar ni, ke masyarakat ni bersedia semuanya. Ah, misalnya kalau petang nak nak makan, pergi setiap buah rumah tu, pergi ambil roti rupanya. Pergi ambil roti dengan lauk Itu sumbangan masyarakat Dengan cara begitulah mereka belajar Sehingga jadi ulama ah Itu tempat Syekh Habibur Rahman Azami Seorang tokoh yang terkenal Begitu tempat pada masa itulah lah Saya cerita ni Cerita 40 tahun yang lalu Bukan sekarang ni Cerita 40 tahun yang lalu Jadi kalau saya sebut dulu Lama dah lah Begitu ceritanya Kalau yang Tempat-tempat yang sudah masyhur, Yang sudah terkenal itu memanglah Banyak duit lah Itu tak kira memang stabil lah hmm. Kalau kita pergi di Pakistan sekarang ni Misalnya Darul Ulum Karachi Oh memang hebat lah Dengan bangunan-bangunannya Sebab apa ada sokongan lah Bantuan daripada umat Islam serata dunia Bukan di Pakistan sahaja Kita pun mengharapkan Mendoakan semoga masyarakat kita juga Sama-sama bangkit Dalam menaikkan dalam memartabatkan sunnah ini semuanya terlibat. Jangan orang-orang uh, yang terlibat secara langsung saja mereka ni tak sempat dah nak fikir semua tu. eh nak fikir untuk menstabilkan, nak fikir duit tu tak sempat dah. Hmm? Uh, jadi begitulah. Uh, saya rasa panjang dah tu. Huh? Uh, kalau nak bincang lagi pun boleh ya. Eh? Hmm. Uh, Uh, kalau nak bincang lagi kenapa uh, ha, Sahih Bukhari ni ditulis eh? Uh, kita tengok uh, Ini satu artikel saya yang telah lama juga saya tulis um, Tentang Fiqh Bukhari uh, Yang istimewa kenapa Bukhari ni begitu menarik perhatian Ulama-ulama sepanjang masa Kenapa begitu uh, Kita kalau saya telah buat ni um, Dan ada lagi dalam yang lain-lain uh, Ini antaranya Fiqh Bukhari Uh, Imam Bukhari ni dia bukan satu kitab ni saja yang dia karangnya tapi yang paling masyhurnya yang ni lah dia ada lebih 20 buah kitab uh, itu peninggalan Imam Bukhari hmm, baik, saya ada buat nota belakang ni nota belakang end note ni uh, boleh tengok uh, saya rasa ini saya tak pasti ada dalam buku mana, mungkin dah cetak kan tidak saya tak pasti ha? Uh, tapi kalau di sini uh, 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 boleh kita lihat uh, ini nota bukan nota kaki nota belakang uh, ini antara kitab-kitab Imam Bukhari hmm. Uh, ini kitab-kitab Imam Bukhari uh, jadi dua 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 puluh lebih kitab ni hmm. Uh, kemudian yang masyhur bagaimanapun yang kita kenali sebagai sahih Bukhari itu nama lengkapnya ialah Al-Jami'us Sahih Al-Musnad min hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa sunanihi wa ayyamihi. Itu panjang nama dia. Hmm. Ha, uh, tapi lebih terkenal dengan Sahih Bukhari atau Jami' al-Jami' al-Sahih uh, lil Bukhari. Jami' Al sahih. Selain daripada dalam ni ada fiqh, ada perbincangan tentang fiqh Islam uh, dalam arti yang umum Imam Bukhari juga memuatkan fiknya dalam arti yang khusus jadi kalau nak faham kenapa ulama-ulama tulis begitu banyak Baca yang ni saja pun saya, saya rasa insya Allah Dah nampak sedikit sebanyak Dalam arti, dia ada dua fiqh Imam Bukhari Fiqh dalam arti yang umum Dan fiqh dalam arti yang khusus Kalau kita lihat kepada fiqh yang umum Anda akan mendapati Imam Bukhari sebagai seorang alim Yang luar biasa kealimannya Dan kedalaman faham, fahamnya Dalam pelbagai aspek ilmu Islam ini kerana kitab Sahih Bukhari merupakan kitab jamik. dia berbeza kan orang yang belajar hadis dia tahu. Ha, pembahagian kitab-kitab ni musnad lain, jamik lain, mustadrak lain, mustakhraj lain, arba'inat yang kita tahu arba'in Imam Nawawi saja. Sebenarnya arba'in itu nama jenis kitab hadis. jadi mana-mana kitab hadis yang mengumpulkan 40 hadis tentang apa-apa itu arba'in lah dipanggil. Arba'inat dan banyak lagi pecah-pecahan. Ajza, juzuk-juzuk mujam dan sebagainya itu semua jenis-jenis kitab hadis Sahih Bukhari ini dia termasuk dalam jamih jamih ini kalau kita kalau kita tengok apa ni keterangan ulama-ulama umumnya mereka sebutkan ada sekurang ada lapan bab besar di dalam kitab tu baru dinamakan jamih iaitu ada perbincangan hadis lah hadis-hadis akidah yang kedua hukum yang ketiga fitan yang keempat adab yang kelima sirah dan sejarah Yang keenam riqaq Yang ketujuh tafsir Yang kelapan manaqib Ini sekurang-kurangnya Kalau tidak, tidak dinamakan kitab itu jamin Oleh kerana uh, kitab tafsir Di dalam sahih muslim itu sedikit sangat Setengah-setengah ulama' tak mahu Namakan uh, sahih muslim itu sebagai jamin uh, Sebab sikit sangat tapi ramai ulama kata tak Muslim pun kita boleh senaraikan sebagai jamek juga Walaupun sedikit tapi ada juga ha, Itu kata mereka ada juga Tapi kitab tafsir memang kurang lah Tapi bagi saya kitab jamek ni bukan sebenarnya uh, Mengandungi lapan bab besar uh, Kita boleh lihat umpamanya di sini uh, Kita ada nota dua uh, ha, Kitab jamek lebih daripada itu lagi uh, Dia selain daripada yang tersebut tadi ia juga mesti ada dalam kitab itu ni kitab-kitab ni seperti kitab ruya tentang mimpi mimpi ni tak boleh masuk dalam lapan tadi tu tak masuk tu dia berasingan kitab tib perubatan nabi kitabul ilm kitabul fadail kitabul jihad wal maghazi kitabul imarah kitab badil khalq kitabul hiyal ini juga termasuk terutama kalau dalam sahih bukhari banyak sangat benda-benda ni kitabul hiyal tu dia kritik macam-macam apa di pendapat ulama termasuk Imam Abu Hanifah sendiri dikritiknya sebab menggunakan banyak hillah dalam syariat. Um, uh, dengan menyusun kitab jamin dia sebenarnya Imam Imam Bukhari nak apa sebenarnya? Uh, kepada orang-orang yang tak tahu dia ingat dia nak kumpul hadis begitu sajalah hadis yang paling tinggi uh, tinggilah kedudukan uh, taraf kesahihannya itu. Tapi sebenarnya uh, ha, saya nak petik ini apa yang saya terima daripada uh, guru saya um, uh, Mufti Wali Hasan Khan dia kata Maulana Yusuf Banuri sebut begini ha, ini yang saya saya ingat saya tulis ha? Innal Bukhari arada an yusannifa kitaban fid din qabla an yusannifa kitaban fil hadis ha, itu Maulana Banuri cakap. Ah uh, Maulana Banuri lah ajak pergi dia situ. Ha? dan dia jadi Syekhul Hadis Lepas Maulana Banuri. Uh, di Jamiatul Ulum Al-Islamiyah. Uh, sebenarnya Imam Bukhari bermaksud menulis sebuah kitab tentang agama. Lebih daripada maksudnya menulis sebuah kitab hadis. Ah uh, kita duduk nampak Imam Bukhari ni kitab hadis. Dah dah, da, bukan maksud tu. Dia nak tulis tentang agama secara lengkapnya. Itu sebenarnya maksud dia. Ah, uh, tapi salah satunya yang yang, yang menonjolnya ialah hadis tu. Ah, uh, jadi kalau kita perhatikan kitab Sahih Bukhari ni memang terbuktilah. Ah, uh, memang terbukti Uh, benarlah apa yang disebutkan oleh Maulana Yusuf Al-Banuri itu uh, Kemudian Fiqh Bukhari dalam arti yang umum Bermaksud kedalaman Faham tentang agama Dan ini dapat difahami daripada uh, Dapat difahami daripada uh, Firman Allah berikut Tak apalah saya uh, nak ringkas-ringkas hmm. uh, Yang seterusnya Kesesuaian dan kesinambungan Di antara satu kitab dengan satu kitab Yang lain dari awal kitab Sahih Bukhari hingga ke akhirnya. Ah ha, ini pelik tu sebab itulah betul. kata Anwar Shah Kashmiri. Ini satu kitab ajaib. Dia semua, kalau kita perhatikan daripada awal kitab dia, dia ada kesinambungan, ada kaitan. Kenapa dia letak bab ni dulu? Lepas tu kenapa bab ni? Kenapa bab ni? Kitab tu lain. Setiap bab tu pun ada kaitannya. Antara satu bab dengan satu bab. Ha, ini cara yang unik lah saya perhatikan. Benda yang saya dapat di India dan di Pakistan. Kalau dalam Quran pun mereka belajar begitu. Apa kaitan ayat ini dengan ayat sebelum ini? Kadang-kadang tadi cerita pasal lain. Neraka, surga neraka. tiba-tiba pasal perniagaan pula. Macam mana ni? Tiba-tiba cerita pasal undang-undang pula. Tiba-tiba macam mana? Dia cuba tu. Rabtul ayat bil ayat. Atau mudah sama ayat dengan ayat. Ah Itu yang dibincangkan. Sebab itu menarik. Memang kita terasa bila. Tak nampak, tak bercelaru tu dalam Quran. Tak tersusun baik. Ha, sebenarnya dalam hadis pun mereka buat begitu ha, Mereka belajar daripada siapa? Daripada orang-orang seperti Imam Bukhari lah. Jadi Imam Bukhari ni Daripada awal sampai akhir Yang ada pertalian Bukan saja-saja Macam kita nak buat bab-bab saya saja Bukan begitu ha? Ha, Di belakang boleh tengok Saya saya buktikan di belakang ni Dalam syarah-syarah lama pun dah sebut benda ni Apa perkaitan antara satu kitab dengan satu kitab Antara satu bab dengan satu bab Boleh tengok nota uh, hujung tu Boleh tengok Ah ha, ini fiqh, Bukhari. Luar biasa bukan semua orang buat kitab macam tu. Nak jaga macam tu bukan senang. Ha, sebab itu Imam Bukhari ni akhir sekali berdarah, dia kencing berdarah, sakit dia. Hmm. Sebab apa? Nak tulis hadis kena sembahyang dulu. Iltizamat dia tu berat. Ha, janji dia tu. Ha, dia nak jaga janji dia dalam buat kerja tu. Oh penat, ha, penat. ha Sebab tu dia dia sendiri pun tak boleh buat semua kitab dia macam ni. Kalau kita tengok kitab dia yang lain tidak setara dengan sahih bukhari. Yang ni pedak nak buat macam ni. hingga ke akhirnya itu yang kita dapat lihat di dalam sahih bukhari. Ah kemudian 1.133 ni penggunaan sirah tamrid dalam terjemah tilbab Ah ni pun termasuk dalam fit bukhari juga. Orang-orang yang belajar bukhari dia mesti kena tahu benda ni. Menunjukkan ke sesuatu riwayat. bila dia guna sirah tamrid terutamanya dalam tajuk bab dia nak isyarat ke situ. Atau riwayat itu adalah riwayat bil makna. Kalau tidak dhaif pun sahih tapi itu riwayat bil makna. Bukan bil lafzi. Atau boleh jadi juga beliau bermaksud menyatakan bahawa riwayat itu adalah riwayat mukhtasarah. Riwayat yang diringkaskan, bukan riwayat penuh. Ha, itu ada isyarat dia. Kepada orang yang tak faham dia kata kenapa Imam Bukhari pendek hadis ni panjang lagi. Ha, dia tak faham itu. Sedangkan Imam Bukhari dah guna sirah tamrid. Ha, sirah tamrid ya. Um, tidak semua belajar yang rasanya eh yang ada hari ini kan. Hmm. Tapi kalau saya sebut pun mungkin tak faham juga kan. Ah. Uh, tak apalah kepada yang yang belajarlah. Sirah tamrid mana dia guna dalam bentuk fiil itu bina majhul. Uh, dalam bentuk bina majhul. Misalnya zukira, yuqalu, yuhka. Uh, uh, misalnya ait uh, itu sirah tamrid. Qila, uh, dia, dia tidak mesti menunjukkan zaif. Tak mesti Ah ha, Ini Kita kena tahu Sebelum baca Sahih Bukhari tu kena tahu Fake dia tu ha, Cara dia tu ha, Kena tahu Kalau tidak boleh jadi keliru ha. Bagaimanapun pada kebiasaannya Penggunaan sirah tamrid Oleh Imam Bukhari menunjukkan riwayat Yang tersebut selepas itu adalah Do'i Itu kebanyakan ha, Kalau sirah jazam Lawan sirah tamrid Ialah sirah jazam ha, Bila Imam Bukhari buat begitu Mana dia yakin ha, Dia nak cerita Memang itu pilihan dia Ha, kalau tidak, ha, dia guna sirah tamrid sahaja. Hmm. Penggunaan ungkapan. Ha, penggunaan ungkapan. Wa zakara lana, qala li, qala, lana, qala fulan. Dan wa adalah untuk menunjukkan bahawa riwayat yang tersebut selepas itu diambilnya secara muzakara. Ard atau munawalah bukan secara tahdis dan sama. Ha, ini fit Bukhari. Ini termasuk dalam iltizamat dia eh, benda yang dia janjikan dengan diri dia eh, nak jaga benda ni bila dia tulis sahih bukhari pendak semua ni eh. Eh, eh, jadi bila dia guna begini menunjukkan yang selepas ini guru dia padahal guru dia dia tidak kata hadasana padahal di tempat lain hadasana kenapa di situ dia sebut qala qala abdullah ibn yusuf misalnya ah, ha, itu guru dia abdullah bin yusuf Kenapa dia tidak sebut hadasana? Sedangkan di tempat lain dia sebut hadasana. Ha, jawabnya itu diterimanya secara muzakarah bukan dalam majlis yang rasmi yang khusus. Ha mungkin sambil-sambil berjalan ke, uh, sambil bertemu di mana-mana ke begitu. Tidak dalam majlis yang khusus. Ha ini dipanggil um, secara muzakarah atau aruf atau munawalah. Saya rasa tak sempatlah nak nak bincangkan uh, semua tu nak jelaskan semua tu. Hmm. Alpastu ha, apabila Imam Bukhari mengemukakan pendapat atau ijtihad Seseorang sahabat atau tabi'in Di dalam sesuatu tajuk yang dibincangkannya Maka itu berarti beliau memilih Dan menterjemah pendapat sahabat atau tabi'in tersebut Itu cara dia Dia tak cerita uh, pendapat dia Oh tak ada nak cari dalam Bukhari Saya suka ini uh, Saya berpendapat begini Seperti yang kita dapat lihat dalam Watak Imam Malik atau dalam kitab Al-Um Imam Syafi'i memang jelas dia sebut Saya suka begini Dia sebut begitu, Imam Bukhari tak ada uh, Jadi orang Kadang-kadang kita tak tahu dia tunjuk kepada siapa ni kita tak tahu. Kalau kita tak tengok syarah, tak nampak. Atau kalau kita, paling tidak kita belajarlah dengar guru cerita. Oh, rupanya nak cerita benda ni. Eh? Rupanya dia nak kritik orang ni. Rupanya dia nak kritik guru dia sendiri, Imam Ahmad misalnya. Jadi tak sebut nama. Tapi faham-faham lah. Ah, itu cara Imam Bukhari. Sangat halus. Dengan kata lain dapat juga disimpulkan bahawa pendapat dan ijtihad Imam Bukhari juga sama seperti pendapat dan ijtihad sahabat atau tabi'in tersebut. Misalnya dia kata, Qala al-hakam Ibn Utaib, Qala atak dan sebagainya. Dia tidak sebut pendapat lain. Padahal ada banyak lagi pendapat lain yang berbeza daripada pendapat itu. Mana dia pilih pendapat itu. Pendapat dia pun sama dengan pendapat tabi'in itu. Ha, dan biasanya dia sebut dia tak panggil sanat. Dia tak ada sanat. kalau nak tengok sanat, tengok dalam kitab tadi lah yang saya tunjuk tadi. Tagliq ut-ta'liq. Dalam tu ada. Dalam tu ada. Apabila terdapat di dalam sesuatu hadis perkataan ganjil. Yang mungkin tidak difahami dengan mudah. Ha, Imam Bukhari akan huraikan. terutamanya kalau ada dalam Quran. Dia nak ceritanya perkataan itu tidak ganjil sebenarnya. Kalau ada dalam Quran, bukan gharib. dia akan guna macam tu. Selalu Imam Bukhari tiba-tiba bawa -tiba mari ayat Quran. Kenapa ni? Kadang-kadang sepatah je ayat Quran. Sepatah satu perkataan. Untuk, untuk apa Imam Bukhari bawa Dia nak cerita rujukan utama kita ialah Al-Quran. Al-Quran. Dan kalau perkataan itu mungkin orang anggap warib. Kalau ada dalam Quran, jangan anggap warib. Itu tujuan dia. Hmm. Uh, jadi dia sebut tu kadang-kadang kalau orang yang tak hafal Quran tak perasan itu apa tujuan uh, dia sebut itu Sering kali juga Imam Bukhari hanya mengemukakan satu perkataan sahaja daripada beberapa ayat Al-Quran. Di samping tafsirannya apabila ada pertaliannya dengan sesuatu bab yang dikemukakan beliau. Uh, dia bawa Al-Quran. Ini nak menunjukkan tak tinggal Al-Quran. Al-Quran itulah rujukan utamanya. Uh, di permulaan setiap kitab berkenaan dengan hukum hakam, uh, Imam Bukhari akan sentiasa mengemukakan sesuatu bab atau sesuatu perkataan Uh, yang menunjukkan tarikh permulaan sesuatu hukum syariat itu. Hmm? Uh, kalau misalnya kita kata bab wuduk, bab wuduk, dia mesti bawa sesuatu, ayat Quran ke atau hadis ke yang menunjukkan tarikh uh, bila bila hukum ini uh, uh, diturunkan kepada Rasulullah. Bila hukum ini bermula? Dia akan ada isyarat. Uh, tapi orang-orang yang uh, ahli lah. Sebab itu saya belajar sejarah. Saya belajar dengan Uh, syekh Mufti Wali Hasan ni tak sampai setahun. Tapi saya rasa lah saya dapat. Sebab dia bagi pandu, dia bagi kunci, kunci. Kamu cari sendiri. Uh, kamu cari sendiri, baca sendiri. Uh, dia bagi kunci. Yang saya ada buat kerja sekarang ni, ya? tu ya yang saya belajar. Tak sampai setahun. Pun. Hmm. Sebelum itu dah belajar ada pun hadis tapi belajar gitulah secara rasmi betul uh, dengan syekh dia cukup bermakna kita rasakan uh, bila kita belajar dengan orang seperti itu sebab dia cerita benda-benda ni lah Yang dia cerita Kamu perhatikan Cuba tengok di sini Mana di mana dia Isyarat kepada permulaan bab Permulaan Imam Bukhari ni seorang yang Memang terkenal Zahid Seorang yang zuhud Dia sentiasa ingat mati Dan dia nak semua pelajar-pelajar Dia pun baca kitab dia ni Sentiasa ingat mati Jangan fikir ingat mati ni melemahkan semangat Tidak Ingat mati ni jadi motivasi Yang sangat besar Untuk kita buat kerja secepat mungkin eh? jangan bagi tangguh-tangguh dah kita tak tahu bila kita nak mati sebab itu Imam Bukhari setiap bab dia kan di akhir dia mesti isyarat kepada akhir mesti isyarat kepada akhir mesti isyarat kepada kesudahan mesti isyarat kepada apa-apalah kita kata menunjukkan selesai selesai itu apa Hafiz Ibn Hajar kata selesai bab itulah Syekh Zakaria ah ni sumbangan Syekh Zakaria dia kata bagi dia ya itu pun boleh juga tapi dia nak isyarat kepada setiap permulaan ada penghujungnya. Dia nak mengingatkan kita kepada mati sebenarnya. Ah ha, begitu, dia faham begitu. Hmm. Dia, dia, mesti, dia mesti ada. Tengoklah bab mana, hujung dia mesti ada. Menunjukkan akhir. Yang tak ada akhirnya ialah Allah. Kita semua ni berakhir. Kita semua ada penghujung, ada kesudahan. Um, hmm. ah, ni ini yang saya sebut ni, nombor sembilan itu. Hmm ini fiqh umum. Eh? Fiqh umum. Yang digunakan oleh Bukhari dalam Sahih Bukhari. sebab itulah nak jadi syarah tu yang jadi banyak tu nak bincang benda-benda Nak bincang benda-benda di mana Imam Bukhari? Dalam hadis mana dia sebut? Perkataan mana yang diambil untuk menunjukkan akhir itu? Ha, misalnya, Hatha akhiru Hatha akhiru hiraql Inilah, inilah kesudahan hiraklu kesudahan hiraklu Kesudahan itu maksudnya cerita yang dah keluar tu tu dah habis setakat tu. Dia isyarat kepada akhir tu, akhir kitab, akhir bab dan akhir kita. Mana kita kena ingat kepada mati. Hmm. Uh, Imam Bukhari beriltizam untuk tidak mengemukakan sesuatu hadis atau sesuatu, uh, uh, atau sesuatu bab. Hmm, tengok, tengok. Uh, berulang kali dengan dalam lafaz dan makna yang sama. Uh, dia dia tak akan ulang. Uh, kalau sama tak akan ulang. Kalau andai kata bertemu betul-betul sama, dia ada maksud lain. Mesti maksud lain. Uh, sebab itu orang-orang yang tidak belajar sahih Bukhari, dia kata kata-kata Bukhari ni nyanyuk dia kata apalah. Tadi dah sebut dah, sebut pula. Ha, uh, uh, dia sebenarnya dia ada maksud lain. Uh, itu sebenarnya sebab sebab itulah jadi banyak sangat syarah ni. Uh, orang ni tak sebut, orang lain sebut. Orang lain sebut Di sini sepatutnya begini uh, Paling tidak Yang banyaknya dia bawa hadis yang sama Tapi sanat lain Dia nak berkenal kepada kita Bahawa hadis ini telah sampai kepada umat Melalui beberapa sanat Dan sanat-sanat itu kuat semuanya Itu maksudnya Dan benda-benda ni Imam Bukhari tak sebut Dia tak sebut Pencara-pencara dia lah yang seratus lebih, dua ratus lebih tadi yang sebutnya, Ha, kita dapat di situlah Terutamanya Hafiz Ibn Hajar Di dalam mukaddimah Sahih Bukhari dia tu Hadius Sari dia tu Dalam tu banyak ha, Itu sebagai mukaddimah kitab lah Mukaddimah kitab Sebagaimana Maulana Abdul Rahman Mubarak Furi uh, Dalam Tuhmatul Ahwazi tu Dia ada mukaddimah Dua jilid ha, Mukaddimah tu kena baca ha, Mukaddimah untuk kitab dia tu ha, Jadi sama juga di sini ha, Kalau Lam Ya'ud Darari tu Syekh Zakaria buat mukaddimah Mukaddimah tu perlu baca Uh, dalam mukaddimah itulah dia sebut sebanyak mana Imam Bukhari sebut benda ni benda ni dia sebut panjang ceritanya kalau hadis barirah tu lebih 22 kali lebih dia ulang hadis barirah dan hadis-hadis lain pun begitu kita panggil hadis mukarrar hadis yang berulang dalam sahih Bukhari tapi Imam Bukhari tidak sebut sengaja saja-saja begitu tidak uh, tapi ada maksudnya al-abwab at-tarajim al-abwab at-tarajim uh, kitab tadi saya dah tunjuk dah uh, beberapa kitab tadi para ulama telah banyak berkhidmat untuk al-abwab wa tarajim ni hmm. terutamanya yang terbaik yang saya sebut tadi oleh Syekh Zakaria tadi ini ciptaan Imam Bukhari di dalam kitab sahihnya kalau nak tengok al-abwab wa tarajim dalam kitab-kitab hadis yang paling unik yang paling rumit dan paling dalam tak boleh lawan sahih Bukhari inilah kitab yang paling susah nak faham sebab itu banyak syarah, dia tak ada bincang pun tentang tajuk bab dia tu bincang hadis kalau tak bincang tajuk bab tu susah itu sebabnya jadi um, para ulama mengakui bahawa tidak pernah wujud sebuah kitab hadis yang memuatkan keajaiban al-abwab dan tarajim seperti yang terdapat di dalam sahih bukhari abwab dan tarajim sahih bukhari adalah intisari kajian, kajian sepanjang hayat penyusunnya dalam pelbagai aspek ilmu-ilmu Islam berdasarkan hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Para pensyarah Sahih Bukhari telah mengutarakan beberapa usul untuk memahami maksud tersirat di sebalik abwab dan tarajimnya. Syekhul Hadis Maulana Muhammad Zakaria al Kandlawi malah telah mengemukakan sampai 70 usul. bagi abwab dan tarajim Sahih Bukhari yang perlu diletakkan di hadapan sebagai panduan oleh setiap orang yang mahu menjiwai fiqh Bukhari. 70. Sebelum itu Hafiz Ibn Hajar tak banyak sebut. Syekhul Hind pun sebut tak banyak. Syekh Waliyullah pun sebut tak banyak. Ini dia sampai 70. Mana 70 ni sepatutnya ada dalam fikiran kita. Bila setiap kali kita bertemu dengan tajuk bab Imam Bukhari, ini termasuk dalam usul yang keberapa. kita kena tahu sepatutnya. Sebab apa? Kalau usul ni kadang-kadang beza sikit. Beza sikit. ya. Beza sikit, ya? ai uh, itu cara dia a uh, unik di sinilah letak keunikan uh, Imam Bukhari dan fik dia kedalaman fahaman dia ijtihad dia mazhab dia kita boleh tengok di situ kadang-kadang hmm. hmm. Imam Bukhari mengemukakan sesuatu hadis marfu sebagai tajuk bagi sesuatu bab dengan maksud menyatakan kesahihan hadis itu Uh, walaupun tidak menepati syaratnya Imam Bukhari buat tajuk bab tu eh uh, hadis dia ambil. tajuk bab tu hadis tajuk bab tu hadis lafaz hadis uh, apa tujuan dia buat begitu lepas tu kita tengok di bawah hadis tu tak ada hadis lain yang dibawa. dia nak ceritanya hadis itu sahih tapi tidak menepati syaratnya uh, dengan sebab itu beliau tak boleh kebukakan uh, secara musnad sebab syarat dia nama dia lagi al-musnad. yang dikatakan Sahih Bukhari yang tinggi kedudukannya yang istimewa itu ialah yang itu bukan dalam ta'liqat ta itu bukan itu. yang dalam ta'liqat ta tu ada macam-macam kan? Ada macam-macam. Um -macam. namun tahap kesahihannya boleh meningkat apabila bila beliau mengemukakan pula syawahid untuknya berupa hadis-hadis sahih yang menepati syaratnya di bawah bab tersebut. Ah ha, boleh jadi begitu. saya ada bagi contoh nombor uh, nota ada nombor apa ni? 6 boleh tengok di sana contohnya. Uh, jadi kita oleh kerana masa tidak mengizinkan uh, tak boleh pergilah uh, ke sana. Um hmm. hmm. kalau boleh selepas ni dapatkan nota ni pun banyak insya-Allah manfaatnya. Hmm. Uh, sering kali juga Ibnu Bukhari membantah apa yang menjadi pegangan umum dalam sesuatu perkara. Padahal ia tidak berlandaskan alasan yang kukuh. Kalau ada pun hadis dalam soal berkenaan, maka ia adalah hadis do'if. Ini misalnya dapat dilihat pada tajuk yang dibuat Imam Bukhari. Babu mauti yaumili senih. Tujuan beliau membuat bab ini ialah untuk menyatakan hari yang paling baik untuk kematian seseorang ialah hari Isnin. Hmm? Uh... Bukan hari Jumaat eh? Seperti yang difaham oleh ramai orang Sebab ada juga hadis Jadi dia buat tajuk Jadi dia nak kritik hadis itu sebenarnya Dia nak menarik perhatian Pembaca-pembacanya Pelajar kitabnya Nak menunjukkan bahawa hadis itu tidak sahih Tak boleh dibuat pegangan Sebab soal itu kan Berkenaan dengan akidah juga kan Nak percaya juga tu Ada kelebihan Ada apa tu Macam-macam eh? lah orang sebut Tak disoal lah macam-macam Dalam kubur tu kan itu semua sebenarnya tidak berasas ya. Kerana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah ditakdirkan wafat pada hari Isnin Itu, itu hujah Imam Bukhari. Hujah Imam Bukhari. Nabi meninggal pada hari apa? Hari Isnin, bukan hari Jumaat. Lepas tu hadis yang sebut hari Jumaat lebih, itu hadis tidak sahih. Dia buat tajuk untuk apa? Itu maksud dia. Itu boleh dilihat ha? di belakang ada nota tujuh situ. Uh, berdasarkan hadis-hadis sahih yang dikemukakan oleh Imam Bukhari dalam sahihnya anda akan mendapati banyak sekali kisah-kisah atau cerita-cerita sirah dan sejarah yang tersebar dengan meluas dan menjadi pegangan umum masyarakat Islam di mana-mana adalah salah kerana terang-terang bercanggah dengan sumber-sumber mu'tabar dan muktamad dalam agama sebagai contoh kisah Isra Mi'raj dari rumah Ummu Hanik itu dalam kitab-kitab sirah disebut termasuk sirah ibnu ishaq imam bukhari banyak sebenarnya orang tak tak perasan dia kritik ibnu ishaq dalam sahih bukhari tapi orang tak perasan kalau baca sekurang-kurangnya yang saya buat nota-nota yang saya buat saya kemukakan di di sudut mana dia kritik tapi ramai orang tak tak perasan lah sebagai contoh kisah isra Merat dari rumah ummu hanif dan benda ni umum ha Pernah uh, suatu ketika dalam berapa lama saya tak ingat lah. Hmm, semasa tu SMU ada lagi kalau uh, di Kelantan tu. Uh, dalam silibus, ini mesti Azhar masih lagi sebut benda macam ni. Masih lagi sebut. Uh, sukatan sukatan Al-Azhar Tapi mengandungi benda-benda macam ni lagi Nabi SAW berhijrah pada waktu malam Dengan Ali radhiyallahu anhu mengambil tempat tidur baginda SAW itu umum kalau masyarakat duduk pakai sebenarnya itu riwayat sirah dalam sahih bukhari dalam hadis kitab, kitab utama tak ada sebut benda tu bahkan sebut sebaliknya tengah hari nabi berhijrah tu bukan berhijrah daripada rumah dia daripada rumah Abu Bakar dan semua keluarga Abu Bakar terlibat benda ni saya dah tulis dia juga dalam buku saya ibnu ishaq ibnu ishaq itu. baca di situ dapat lihatlah dengan hujah-hujahnya Kisah Hindun memakan hati Hamzah dan lain-lain kan? Itu umum. Imam Bukhari kritik. Tapi cara dia kritik, dia ada cara dia sendiri. Dia ada cara dia sendiri. Uh, baik. Uh, Imam Bukhari juga telah banyak uh, sekali membongkar kefalsuan yang terdapat dalam ajaran Tasawuf yang tersebar dalam masyarakat Islam. Keperti, seperti, seperti kepercayaan tentang kehidupan Khadir yang sering kali didakwa oleh orang-orang sufi telah didatanginya dan mendapat bimbingannya. Demikian juga dengan dakwaan mereka tentang kewalian mutlak Ali dalam membawa ajaran ilmu hakikat daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan lain-lain. Kalau kita baca Sahih Bukhari nampak dia kritik, dia tak setuju dengan pendapat itu. Dan Imam Bukhari salah seorang tokoh yang berpendapat Khadir kalau ada manusia mati dah. Eh, meninggal. Uh, tak ada lah hidup lagi sekarang ni orang ni bertemu orang ni bertemu tak ada itu tak betul eh? uh, dalam bukhari kita boleh dapat benda-benda macam tu maknanya dia bukan bincang tentang fiqh saja dia bincang tentang sirah dia bincang tentang sejarah hmm? uh, dan lain-lain lagi uh, Baik fiqh bukhari dalam arti yang khusus fiqh bukhari dalam arti yang khusus uh, ini saya bagi satu contohlah ada beberapa contoh yang saya bagi di sini Uh, tapi fake yang maklum. Fekoh lah. Kita kata fekoh. Kita kata fekoh. Eh? Uh, saya bagi beberapa contoh. Uh, di sini yang khusus. Uh, tadi yang umum. Uh, berkait dengan kitab dia tu secara umum. Uh, ini kalau yang khusus. Uh, fiqh Bukhari dalam arti yang khusus. Ialah kedalaman fahamnya. Dan ijtihadatnya. Dalam bab hukum hakam. Atau fiqh istilahi. Yang ma'ruf di kalangan ulama fiqh Islam. Uh, baik. Imam Bukhari telah diakui para ulama dahulu dan sekarang sebagai seorang mujtahid mutlak seperti Imam Imam Abu Hanifah, Malik, Syafi'i, Ahmad bin Hanbal dan lain-lain. Boleh -lain. dilihat kenyataan saya saya apa ni petik daripada beberapa pendapat ulama boleh lihat di belakang tu kita ada nota 8 di situ boleh lihat di situ bagaimana mereka mengiktiraf Imam Bukhari ini mujtahid mustaqil ada yang sebut mujtahid mutlak seperti mana yang seperti imam-imam yang lain yang masyhur itulah kedudukan Imam Bukhari sebagai mujtahid mutlak dapat dilihat sendiri di dalam kitab sahihnya kita tahu macam mana setengah orang dia kata dia ni bermazhab Syafi'i ada orang yang kata dia bermazhab Maliki tak tepat semua tu tak betul bila kita baca kitab dia tahulah memang dia tak terikat dia sendiri tu imam dapat lihat sini dalam kitab sahihnya al abwab wat tarajim dalam abwab dan tarajim yang dibuat beliau kalaupun terdapat pendapat bukhari yang serupa dan memang banyak pun yang serupa memang banyak pun yang serupa dengan Dengan pendapat seseorang mujtahid yang lain, maka itu adalah suatu kebetulan. Kita kata kebetulan saja seperti imam-imam yang lain ada juga pendapat yang sama dengan imam tertentu bukanlah sama sekali beliau bertaklid kepada mujtahid berkenaan. untuk lebih jelas tentang perkara ini saya akan mengemukakan beberapa bukti ini sebagai contohlah sebagai bukti dan benda ni secara detailnya bukan ada dalam Bukhari pun kita terpaksa kena bergantung kepada jasa khidmat dan sumbangan ulama-ulama yang telah menulis syarah Bukhari itu. Dan ulama-ulama yang mengajar soal Bukhari itu. Sebagai contoh saya sendiri yang belajar daripada guru eh, apa ni bertali-tali sampai kepada eh, Imam Bukhari sendiri. Apa mereka kata? Sama. Benda yang sama. Dalam syarah itu pun sama. Yang mengajar secara hidup begini pun sama. Ha, jadi ini antara contohnya. Uh, menunjukkan dengan jelas tentang Imam Bukhari sebagai seorang mujtahid mutlak sebagai seorang mujtahid mutlak tidak bertaklid kepada mana-mana imam mujtahid sebelumnya kerana dalam banyak masalah pendapat beliau berbeza sama sekali daripada pendapat imam-imam empat mazhab dan mujtahidin yang lain di situ anda akan dapat melihat sendiri betapa kuat dan kukuhnya dalil-dalil pegangan beliau dalam fik di samping itu betapa sesuai dan relevannya pendapat beliau untuk diguna pakai oleh generasi kemudian terutamanya di zaman kita ini. Pandangan Imam Bukhari mencerminkan keunikan ijtihad, kerapian kajian dan kehalusan cita rasa seorang faqih, muhaddis yang unggul. Di bawah ini saya hanya kemukakan beberapa sajalah ijtihad Imam Bukhari iaitu 2.41 Imam Bukhari berpendapat perempuan pada masa haid Demikian juga seseorang pada ketika berjunub boleh membaca, menyentuh dan membawa Al-Quran. Sedangkan mengikut pendapat kebanyakan ulama termasuk Imam Abu Hanifah, Syafi'i dan Ahmad adalah haram kepada mereka melakukan semua yang tersebut itu. Pendapat beliau ini berasaskan beberapa hadis sahih, asar dan qiyas yang mu'tabar. Antara lain ialah, ini ini asas dia, asas ijtihad dia, bina mazhab dia dalam masalah ni ini ini dalilnya boleh dilihat situ hmm, hadis Aisyah uh, hadis Aisyah ni ah kita baca maksud saja untuk ringkas ya hmm. kami keluar bersama Nabi saw dengan tidak ada maksud yang lain selain hendak mengerjakan haji apabila kami sampai ke Sarif aku berhaid Rasulullah saw selepas itu masuk ke tempat penginapanku Ketika aku sedang menangis, Baginda pun bertanya, kenapa engkau menangis? Aku menjawab, suka sekali aku demi Allah kalau aku tidak datang untuk mengerjakan haji pada tahun ini. Nabi SAW berkata, barangkali engkau telah datang bulan. Aku berkata, ya. Nabi SAW bersabda, sesungguhnya itu adalah sesuatu yang telah ditentukan oleh Allah kepada anak-anak perempuan Adam. Engkau lakukanlah apa yang dilakukan oleh Orang yang mengerjakan haji cuma kau tidak boleh bertawaf di baitullah sebelum suci orang haji lain buat apa bener lah, semua kamu boleh buat kecuali itu. Ha, baik saya ada buat komentar di situ apa yang dilakukan oleh orang yang mengerjakan haji ialah berdoa doa ada kan berzikir baca Quran dan lain-lain lagi di dalam hadis Nabi saw hanya mengecualikan bertawaf di Baitullah sahaja kecuali itu saja yang dikecualikan yang lain tidak uh, kerana ia seperti sembahyang sebab tawaf itu seperti sembahyang dari segi kedua-duanya menghendaki syarat suci daripada hadas berdasarkan hadis yang diriwayatkan oleh Ibnu Abbas daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam di mana baginda bersabda at tawaf haula al bait mithlu salah Atau tawaf di sekeliling bait itu sama seperti sembahyang. Jadi perlu ada syarat untuk itu. Artinya yang lain-lain tidak mengendaki syarat tersebut. Boleh dilakukan walaupun dalam keadaan berhadas besar atau kecil. Hadas kecil. ini boleh dilihat saya ada bagi nota tu mana semuanya teks. Ulama-ulama dahulu daripada macam-macam kitab termasuk Fatul Bari sendiri ada rujukannya. Mereka faham begitu. Mereka faham memang Bukhari berpendapat begitu. Uh, ini dalil Bukhari. Hadis Aisyah yang telah dikemukakan oleh Bukhari sendiri, Muslim, Ahmad, Bayhaqi dan lain-lain. Uh, ini antara hadisnya lagi. Ya uh, iaitu sesungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam meletakkan kepalanya pada hari ba'anku, kemudian baginda membaca Al-Quran. Itu maknanya menanggung Al-Quran. Kita kata, eh, itu kepala dia. Eh, kepala Nabi, benar kepala dia tak ada Al-Quran. Ah, itu cara dia tu. Eh? Dalam kepala dia tak ada Quran. Seluruh tubuh Nabi itu suci, suci galah tak Ah duduk ah di atas orang bagi kotor. Boleh. Jadi al Quran pun boleh juga. Ah dia itu ijtihad dia. Itulah hadis yang menjadi pegangannya. Antaranya. Ah komentar Imam Bukhari berpendapat kepala dan tubuh Nabi sallallahu alaihi wasallam pada hakikatnya penuh dengan Al-Quran. Namun begitu baginda meletakkan juga kepalanya di atas hariban isterinya Aisyah ketika sedang berhaid. Sambil membaca pula Al-Quran. Duduk baca pula. Sambil baca Al-Quran. Seperti mana Al-Quran suci, Nabi SAW juga suci. Yang tidak suci kerana berhadas ialah istrinya Aisyah. Tetapi hadis di atas menyatakan dengan terang, Aisyah ketika sedang berhaid telah menampung atau menanggung kepala Nabi SAW yang sedang membaca Al-Quran. Ini menunjukkan perempuan yang berhaid boleh memegang. Boleh memegang atau membawa Al-Quran. Itu semua ada rujukan. Semua. Saya bagi rujukan teks asal. Teks asal. Um, seterusnya, hadis Abu Hurairah yang diriwayatkan oleh beliau sendiri, Muslim, Ahmad dan lain-lain. Ini hadis Abu Hurairah. Ini juga jadi dalil bagi Imam Bukhari dalam bab ini. Dalam bab ini. Kita ambil terjemahan sahaja. Abu Hurairah berkata, pernah Rasulullah SAW Menemuiku dalam keadaan aku berjunub. Nabi SAW pun memegang tanganku. Lalu aku berjalan bersama-samanya. Sampai baginda duduk. Selepas itu aku menyelinap keluar. Dan terus pergi ke penginapanku. Lalu aku mandi. Dan kemudian datang semula. Pada ketika itu Nabi SAW masih lagi duduk. Maka Nabi SAW bertanya. Kemana engkau tadi? Hai Abu Hurairah. Aku menceritakan kepada beliau. Apa yang telah berlaku. Lantas. Lantas. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Subhanallah. Hai Abu Hurairah, sesungguhnya orang mukmin itu tidak najis." Tidak najis. Bila tidak najis tak kotor boleh lah. Ha? ha? kenapa tak, tak boleh? Kamu berasa keberatannya. Nak aku pegang kamu. Ha? ha ini menunjukkan orang yang berjunuk pun boleh. Ha, baik di setiap semua ni saya ada buat komentar apabila Nabi SAW sendiri mengatakan tubuh orang mukmin itu tidak najis, malah suci walaupun dalam keadaan berjunub maka apakah yang menghalangnya daripada memegang dan membaca Al-Quran bukankah Nabi SAW telah memegang tangan Abu Hurairah sebelum itu kalau Abu Hurairah telah menjadi najis atau kotor dengan sebab berjunub, kenapa baginda memegang tangannya ha, itu itu hujah Imam Bukhari yang dikemukakan oleh ulama-ulama Uh, yang telah berkhidmat kepada kitabnya. Hadis Ibn Abbas daripada Abu Sufyan yang diriwayatkan oleh beliau sendiri dan juga tokoh-tokoh hadis yang lain tentang surat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang diutuskan kepada <coughs> Herakl. Di mana surat itu mengandungi ayat Al-Quran. Uh, ada ayat Al-Quran kan? Uh, hadis yang uh, Al-Quran. Jadi Herakl baca, isteri dia pegang. Nabi, Nabi tak fikir pun ha, uh, pergi kepada orang kafir Bukan orang Islam, orang kafir eh? Tak tahu di mana, hadas eh? Uh, itu pun dibenarkan Dia hantar Al-Quran Ini menunjukkan boleh Takkan orang Islam kurang daripada orang kafir Ah, uh, Itu hujah dia hmm. Hadis yang diriwayatkan oleh beliau sendiri Muslim, Terbizi, Bayi Haqqid dan lain-lain uh, Iaitu uh, Ini Aisyah berkata Nabi SAW berzikir kepada Allah dalam semua keadaannya. Dalam semua keadaannya, ha, komentar termasuk dalam keadaan berhadas kecil dan berjudul. Sebagian besar zikir Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam itu terdiri daripada ayat-ayat Al-Quran. Ha, cuma imam-imam uh, yang lain dia kata kita niat uh, zikir lah, bukan niat Al-Quran. Walaupun baca Al-Quran ha, dia ditakwil takwil gitu. Imam Bukhari kata tak payah takwil, takpa ayat takwil. Ta dia baca Al-Quran Al -Quran lah. Ha? Hmm. Ini menunjukkan seseorang itu boleh membaca Al-Quran walaupun dalam keadaan berhadas kecil atau besar. kemudian hadis Ali yang diriwayatkan oleh Abu Daud dan lain-lain lagi. Eh hmm, cuba tengok di sini sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selalu keluar daripada tempat membuat air lalu baginda sallallahu alaihi wasallam mengajar kami al-Quran dan baginda sallallahu alaihi wasallam memakan daging bersama kami. Tidak ada sesuatu yang menghalang baginda daripada membaca al-Quran keadaan berjunuk pun tidak keadaan berjunuk pun tidak. Ah ha, itu riwayatnya. Kemudian Muaz bin Jabal pernah ditanya oleh Abdul Rahman, adakah orang berjunuk boleh membaca Al-Quran? Ah ha, kita tengok asar pula, asar pula. Bukan kata selepas Nabi tu orang kata, tak pakai dah itu. Mansukh ah ha, tidak. Selepas tu pun masih ada lagi sahabat dia duduk pakai. Um, adakah orang berjunuk boleh membaca Al-Quran? Beliau menjawab, boleh kalau dia mahu. Abdul Rahman bertanya, bagaimana dengan perempuan berhaid dan bernifas? Beliau menjawab, boleh Jangan sekali-kali seseorang itu meninggalkan zikrillah dan membaca Al-Quran. Sama sekali. Dia kata. Abdul Rahman berkata, tetapi orang ramai tidak suka mengamalkan uh, mengamalkan demikian. Muaz berkata, sebenarnya orang yang tidak suka, yang ini mengamalkannya, itu adalah kerana beradab semata-mata. Adab. Itu timbul lah. Timbul lah adab. Orang yang melarang daripada mengamalkannya sebenarnya tidak mempunyai landasan ilmu yang, ini yang kukuh. Rasulullah SAW tidak pernah melarang mereka yang tersebut itu daripada membaca Al-Quran. Itu kata Mu'ad. Ini boleh dilihat dalam nota 12. semua ada teks dia, teks yang asal. Daripada beberapa kitab syarah hadis. Ha, beberapa kitab syarah hadis. Ibnu Abbas berpendapat orang berjunub atau berhaid boleh membaca Al-Quran dan memegangnya. Boleh. Imam Bukhari dan orang-orang yang sependapat dengan dia juga berhujah menggunakan kias bahawa jika Herakl seorang kafir pun dapat memegang dan membaca Al-Quran padahal tentu sekali dia tidak mandi junub dan tidak berudu kenapa kau orang Islam tidak boleh memegang dan membacanya pula ha, itu dari segi logik ya dari segi kias apabila Nabi SAW menghantarkan ayat Al-Quran kepada Herakl baginda SAW tentu sekali sedar bahawa di kalangan orang-orang yang hampir dengannya ialah orang-orang perempuan seperti isteri, anak dan sebagainya. Mereka pula sebagai orang-orang perempuan tentu sekali berhaid dan jauh sekali mereka akan berwudu untuk apa ni ketika mahu menyentuh, memegang atau membawa ayat al-Quran yang dihantarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam itu kerana mereka adalah orang-orang kafir. Namun begitu Nabi sallallahu alaihi wasallam tetap menghantarkan ayat al-Quran kepada mereka. Sampai di sini satu soalan pasti akan timbul, yaitu adakah orang-orang lelaki dan perempuan kafir lebih mulia daripada orang-orang lelaki dan perempuan Islam? Sedangkan Nabi dah, dah sebut dah ada orang mukmin tidak najis. kalau dia nak najis pun orang kafirlah kalau dia pun. Ha? Itu pun najis akidah lah kan. Innamal musyriku dan najasun. Ha? Tapi dah Nabi sebut dah tidak najis. Di sini nampak macam orang, orang kafir pula lebih utama. Ha? Lebih istimewa. Hmm. Bukankah Allah telah berfirman bermaksud sesungguhnya orang-orang musyrik itu najis dan bukan kerasulullah pula telah bersabda sesungguhnya orang mukmin itu tidak najis. Jadi nampak bertentangan di situ. Uh, seterusnya Imam Bukhari dan orang-orang yang sependapat dengannya paling tinggi menerima hadis-hadis yang menyatakan larangan kepada orang-orang berjunub, berhaid dan tidak berwudu daripada memegang dan membaca Al-Quran sebagai larangan ta'dibi bukan larangan tahrimi. Paling tinggi sebab ada hadis tu, memang kita tahu ada. Tetapi, Imam Bukhari lebih-lebih lagilah tahu. Tapi dia menganggap hadis itu tak boleh nak lawan hadis-hadis yang dia, yang dia pegang. Kalau kita nak terima pun, tak dibi sebagai beradab sahaja. Dan saya ada bagi rujukan itu, nota hujung hadis itu. Imam Bukhari berpendapat hadis-hadis yang melarang orang-orang berjunub, berhaid dan bernifas daripada memegang dan membaca Al-Quran tidak ada satu pun sahih bagi dia. Eh? Atau kalau sahih pun ia tidak setaraf dan standing dengan hadis-hadis yang menjadi pegangannya yaitu yang menepati syarat-syaratnya yang ketat dalam penilaian hadis. Ha, kalau ada pun orang mestilah ulama-ulama yang timur jadi dia kata sahih. Mana boleh nak jadikan landasan kalau hadis dhaif dalam bab hukum. Tentu mereka timur sahih. Tapi bagi Imam Bukhari kalau timur sahih ha, kita kena tengok pula darjah hadis. Kita kena utamakan yang lebih sahih Kita kena utamakan yang lebih sahih Itu bagi, bagi dia lah, cara dia hmm. Baik hmm. Ha, Seterusnya Di kalangan tabi'in terdapat ramai tokoh-tokoh Yang berpendapat perempuan berhaid Atau bernifas Dan orang berjunuk boleh membaca Al-Quran Dan memegangnya Sama seperti Imam Bukhari Antara lain ialah Muhammad bin Sirin ha, Ini antara tokoh besar tu Uh, Sayyidul Tabi'in Hakam bin Utaibah Hamad bin Abi Sulaiman Sa'id bin Musayyab Atta' bin Abi Rabah Sa'id bin Jubair Dan lain-lain Ini antara tokoh-tokoh besar ni Kalau lah hukum itu sudah masuk Macam mana mereka duduk pegang lagi Maknanya benda ni masih terpakai Diterima oleh mereka Dari kalangan Ulama' Mujtahidin selepas zaman Tabi'in pula Terdapat ramai juga Yang sependapat dengan Imam Bukhari Dalam perkara ini mereka ialah Daud Zahiri, Ibnu Al-Munzir, At-Tabari, Imam Malik mengikut riwayat daripada muridnya, Ibnu Al-Qasim, Ibnu Hazm dan lain-lain. Semua mengatakan boleh. Tak ada jadi masalah, eh? tak ada jadi masalah. Baik, 2.4 ya. Eh? Pendapat Imam Bukhari dan orang-orang yang sependapat dengannya dalam masalah ini tampak lebih relevan dan sesuai terutamanya untuk perempuan-perempuan yang terlibat dengan, dalam menghafal Al-Quran. Apalagi jika gurunya juga seorang perempuan ha, Sebab itu kalau di tempat saya Tempat tafiz saya benarkan baca. Tapi ada juga yang tak faham Setengah-setengah itu sampai keluar ke anak dia Yang perempuan tak mahu mengajar Sebab apa? Mari kotor pun boleh mengaji Quran juga Macam mana ni? Ha. Ha, ini semua kerana tak faham Tapi yang faham pun ramai dah Sekarang ni tak jadi masalah pun Cuba fikirlah macam mana Nak bersaing dengan lelaki kalau macam tu ha? Kalau mari kotor tak boleh Nak macam pun tak boleh Usaha kena pegat. Terlupalah dalam masa tu minggu ni uh, pelajar tu bagi kotor. Minggu depan guru dia pula. Sebab guru nak perempuan juga. Ah, ha, dua minggu dah. Ha, minggu ketiga mana-mana seorang lah. Sakit kepala ke demam pula. Ha, tiga minggu. Macam mana nak hafal Quran? Pandai macam mana, cerdik macam mana pun perempuan dia. Tidak akan dapat menyayangi uh, budak-budak lelaki yang menghafal Quran lah. Ha, kalau nak menyayangi, kenapa pakai pendapat ini? Ha, itulah jalan keluar. Ha, kita bagi jalan keluar. Yang terbaik, yang lebih baik. Hmm. Dalam keadaan seseorang perempuan yang datang bulan atau bernifas, diganggu makhluk halus juga, pendapat golongan ini kelihatan lebih berguna dan praktikal demi perlindungan dirinya daripada gangguan yang amat membahayakan mereka. Acap-acap kali kena ganggu dah. Ha, bingung lah. Tapi kalau baca Quran masa tu, lari juga. Kakak juga, eh Quran ni bukan orang Islam saja terbukti. Eh tu orang kafir pun mengaku. Baca ayat kursi lari Quran. Apa ni syaitan? Lari syaitan. Ah, <laughs> ha, orang kafir pun baca ayat kursi lari. syaitan. Ha, jadi benar diterbukti. Ha, terbukti. Nak letak atas dada kadang-kadang kan. Ini pengalaman, pengalaman saya dengan abang Abbas semasa duduk di India dulu. Ada tempat tidur. kami masa dululah, cerita lama berapa puluh tahun dahulu. Ketika itu tak ada ekor, tak ada apa kan Bila musim panas ni tidur di luar Berbumbungkan langit Duduk bila bintang di langit Ada tempat-tempat tu -tempat di halaman rumah Memang keras, keras kita panggil Tempat keras Ada abang tu tidur, oh, tak boleh tidur Tak boleh tidur Ada seorang tu tidur dengan saya Dia kena Saya tukar dengan dia Saya tidur sebelah dia, dia juga yang kena Semuanya duduk bang kali Saya hafal Quran agaknya Barangkali saya ni hafal Quran eh, Bukali dia takut Jadi abang tu yang paling tidak tak boleh nak tidur Akhir sekali letak Quran atas dada Tak mari Ini pengalaman Tak mari Bagaimana kalau perempuan Itu menanggung lah tu abang. Tak mesti pegang ini Letak sini pun tak boleh Macam mana nak hidup Nak menghadapi keadaan itu Ah, uh, uh, kena fikir tu semua Jangan kita ni uh, Terlalu tak eh? sempit berfahaman sempit walaupun merugikan kita kita tak kira rugi pun aku tak kira eh macamlah nabi sallallahu alaihi wasallam menetapkan kita orang di Malaysia ni supaya ikut mazhab Syafi'i eh? tak ada pun dah ada benda macam tu eh? Eh, jadi ikutlah yang mana Imam Bukhari pun bukan calon-calon orang kita um tu pun tak ada orang syarah sampai sekarang ni ada pun paling setakat yang saya tahu satu ada ni 200 lebih syarah ni semuanya mengakui mengatakan memang Betul Imam Bukhari berpendapat begitu. memang itu maksud dia. Bahkan kalau kita tengok lebih lagi Imam Bukhari ni mudah sebenarnya. Orang perempuan boleh masuk masjid mai kotor pun. Terutama sama sekarang ni kan ada pakat tuala wanita tu kan lebih selamat. Tak ada tak ada menjadi masalah pun. Ni suami masuk belajar dalam masjid. Isteri duduk di luar. Kena hujan pula susah. kena hujan pula peti pula di luar tu. Ha. Ini kalau tidak masuk dalam masjid kedua-duanya senang kan? Siapa nak tahu? Siapa nak tahu? Ha, hanya sebab itu kita kena dedahkan ilmu ini kepada umum. Barulah orang tak sibuk. Kalau tidak dia, oh liah mata lah tengok apa ah, ni. Mari kotor naik atas masjid. Ha? ha? ini kerana kesempitan fahaman sebenarnya. Dah banyak dah tokoh-tokoh kita yang terima benda ni. Kan senang kalau ikut begitu. Ha. Ha, kalau tidak dia jadi nampak oh Islam ni mendiskriminasikan wanita letak wanita di taraf uh, kedua eh? dia akan jadi begitu sedangkan kalau kita ikut begini, nampak setaraf itu bukan Islam eh? pendapat saja satu pendapat saja bukan semua sekali Islam Islam tu daripada Quran dan sunnah tu lepas tu ulama banyak pula pilihlah pilihlah yang mana-mana Penerimaan madhab Imam Bukhari dan orang-orang sealiran dengannya pasti akan menghilangkan pandangan serung dan prejudis setengah pihak terutamanya bukan Islam uh, bahawa Islam mendiskriminasikan lelaki dan wanita pendapat Imam Bukhari ini paling tidak akan mendekatkan jurang perbezaan di antara lelaki dan wanita apabila dalam soal-soal furuh dan khilafiah seperti ini dihadapi dengan sikap terbuka dan penuh toleransi sepatutnya begitu Kadang-kadang orang bermazhab ni tak fikir untung rugi dia. Ha? Dia tak fikir. Rugilah kita umat Islam. Ini pengalaman saya saya juga duduk di Pakistan tu. Kita dapat apa ni telur penyu ah, percuma ah. Sedangkan sini bukan main mahal. Ada pelajar-pelajar bawa telur tu, telur penyu tu boleh beli tiket kapal terbang balik ha, begitu dia tak makan mazhab Hanafi. Ha. Ketam haram, sotong haram. Ha? Banyak benda lah yang haram, dia boleh makan ikan saja. Sekarang ni ada pendapat lah tentang udang tu, makro. Makro, ada pendapat. itu paling tinggi. Sedangkan orang lain kaya-kaya, jadi milioner, eh, meniaga seafood. Ha. Tapi kerana kita bermazhab, rugi dunia. Bukan caranya begitu bermazhab. Biarlah waras. Ha, itu kebetulan tak kena masalah kita. Kalau kena masalah kita dalam masalah ni, ha, kita nak pakai lagi mazhab di sini lah maksudnya mazhab orang di sini bagi saya tak sesuai tak sesuai apa salahnya kalau kita pakai bila kita nak pakai nak mengenang jasa orang-orang macam ni satu pendapat dia kita tak mau pakai macam lah mazhab yang diterima semua tu diakui oleh Nabi semuanya betul padahal tidak begitu kan orang-orang yang belajar hadis akan faham mudah nak faham benda ni mudah nak faham benda ni. Hmm. Ha, kemudian ha, itu cerita lain pula tentang anjing ha, apa pendapat imam bukhari ijtihad dia di situ nampak dia ni bukan muqallid dia bukan muqallid jadi saya rasa saya pun sebenarnya perlu cepat ni masa pun dah lewat kalau tidak tinggal kapal terbang pula ha. jadi hanya sekadar itulah dulu ha, untuk kali ini ha, kalau ada salah silap mohon maaf ha, mudah-mudahan ha, Allah Subhanahu dapat memberikan manfaat ha, daripada ucapan saya والله أعلم وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته